الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر واتمم بالخير اماما يا لي احرماتي sahabat saya tuan pengerusi majlis seterusnya hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Pertama-tama marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT. Kerana dengan limpah dan kurniannya pada pagi ini diberi peluang kesempatan untuk kita sama-sama bermuzakarah. Mengingati kembali masalah-masalah yang berkaitan dengan puasa. Sebab sebelum kita melakukan sesuatu ibadat, kita perlu mesti wajib mengetahui terlebih dahulu Bagaimana cara ibadat yang kita nak persembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi ibadat-ibadat ni dia tak boleh lari, dia mari, dia mesti datang daripada Quran dan daripada Nabi. Jadi untuk memastikan supaya ibadat kita itu sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mestilah ibadat yang kita nak laksanakan itu mendapati ajaran Nabi yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam satu hadis, bila Aisyah radhiyallahu anha ditanya Kaifa kana salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan? Bagaimanakah keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang dalam bulan Ramadan? Lalu Aisyah menjawab, "La tasalni an husni wa quli Kamu jangan tanya aku bagaimana cantiknya, eloknya, kemasnya, moleknya Rasulullah sembahyang. Jadi bila buat ibadat ni sama ada sembahyang, puasa, zakat, haji, seluruh ibadat kita nak mengikuti apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya sembahyang. Rasulullah bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni Sembahyanglah sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Jadi kita tak pernah tengok Rasulullah sembahyang macam mana. Kita tengok melalui hadis-hadis dia. "Khuzu anni manasikakum." Ambillah daripada aku tentang melaksanakan ibadah ibadah haji kamu. Jadi kesimpulannya semua ibadat dia datang daripada Allah, datang daripada Nabi untuk memastikan keelokan kesempurnaan ibadat yang kita akan persembahkan kepada Allah mestilah mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi dan diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah kita akan baca beberapa ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi berkaitan dengan selok belok permasalahan tentang puasa. Puasa definasinya ataupun takrifnya berpuasa biasanya diartikan maknanya dimaknakan, diberi pengertian sebagai menahan diri sebagaimana firman Allah SWT as saum ataupun as dengan mana Al-Insaq maknanya tahan diri tahan diri daripada apa? lapor, dahaga dan sesuatu perkara yang ditegah di dalam agama Inni Nazartu Darrahmani as sauma Aku bernazar kepada Tuhan yang maha pengasih akan berpuasa. Jadi puasa itu dengan makna tahan. Sebahagian daripada perkara yang disyariatkan di dalam agama ini boleh bernazar. Sebahagian daripada nazar ini, kalau orang zaman dulu di antaranya Maryam, dia nazar untuk berpuasa. Asal-asalnya Asyik puasa ini, dia ada wajib, dia ada sunat. Puasa wajib kita kata puasa Ramadan. Puasa nazar, puasa kifarat, puasa kodol. Jadi sesuatu puasa yang tidak, di, yang uh, sunat tetapi apabila dinazarkan dia telah menjadi puasa yang wajib. Jadi nazar sebahagian daripada puasa yang wajib. Jadi berdasarkan kepada pengertian tadi bahawa puasa adalah menahan diri. Dengan erti kata lain, menahan diri daripada perbicaraan dan percakapan. Ha, dulu dulu orang berpuasa bukan saja tahan diri daripada makan minum. Mereka tahan diri daripada bercakap. Bersembang dengan orang. Itu syariat yang terdahulu. Adapun di dalam syariat Nabi Muhammad SAW, ada seorang sahabat dia bernazar. Bernazar untuk berpuasa dan dia berdiri di tengah panas, tak nak bersembang dengan orang. Rasulullah kata duduk tempat teduh dan kamu bercakap dengan orang dan teruskan puasa. Jadi syariat Nabi Muhammad ini adalah merupakan satu syariat yang memudahkan umat. Menyenangkan umat. Oleh kerana umat Nabi Muhammad SAW ini umur pun tak panjang antara 60 sehingga 70. Umat yang kerdil-kerdil. Jadi syariat yang didatangkan kepada umat Nabi Muhammad ini bersifat ringan. Sebab itu ada hadis. Yassiru wala tu'assiru. Permudahkan jangan persulitkan. Yuridu Allah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa taala nak memudahkan dia tidak mahu mempersulitkan. Jadi asas kepada ajaran Islam, agama Islam yang disyariat kepada Nabi Muhammad ini adalah daf'ul harash. Apa maksud daf'ul harash? Maknanya buang hak berat-berat. Wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Syariat Nabi yang terdahulu berat. Jadi sesuai dengan demo. Dia mampu untuk melaksanakan syariat tersebut. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tahu umat Nabi Muhammad ni tak mampu nak buat yang syariat. Syariat ni maknanya hukum hakam yang datang daripada Allah, datang daripada Rasul. Tak mampu. Sebab tu diperingankan. Bila Nabi SAW naik ke langit dalam peristiwa Israq dan Mi'raj, bawa 50 waktu semayang, sehari semalam tu, turun bertemu dengan Nabi Musa, Nabi Musa tanya, apa yang Allah Ta'ala hadiahkan kepada kamu dan umat kamu? Nabi Muhammad SAW menjawab, 50 waktu sembahyang sehari semalam. Nabi Musa kata, pergi, pergi minta, pergi rayu, pergi minta kurang kepada Allah Ta'ala. Umat kamu tak boleh nak buat. Jadi banyaklah dalil-dalil kalau kita tengok dalam Al-Quran dan juga dalam hadis, syariat Nabi Muhammad ini berbentuk daf'ul haraj menolak kesulitan dan juga kepayahan. Dengan arti kata lain, menahan diri daripada berbicara dan bercakap. Sedangkan yang dimaksudkan dengan berpuasa di sini adalah menahan diri daripada segala yang boleh membatalkan puasa. Bermula sejak terbitnya fajar hingga terbenam matahari disertai dengan niat. Menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Perkara yang membatalkan puasa ni tak banyak tuan-tuan. Sikit ya. Dan tak payah pun kalau kita nak ingat. Ha, jadi kita akan sebut di penghujungnya. Jadi takut saya terlupa saya sebut awal. Yang ada adalah hadisnya makan, minum, haid, nifas, muntah dengan senaja, jimak. Yang tu ya. Yang ada hadis. Selain daripada tu di ijtihad. Kalau tuan-tuan tengok dalam kitab-kitab fiqh di antaranya di dalam kitab Fiqh Idaman Penuntut dia cerita sampai 10. Ah ha, termasuklah tuan-tuan yang viral dengar orang yang kata taik sumedik masuk balik badan tu kan. Ha, itu ijtihad nanti kita bahas isu tu. Kalau yang ada hadisnya makan, minum, jimak, muntah dengan senaja. Kalau Ibnu Hazm dia ambil hadis yang orang buat maksiat pun batal juga. Sebab tujuan puasa menahan diri daripada makan dan minum dan menahan syahwat. Tiba-tiba dia lepas syahwat. Bila dia lepas syahwat dia tak tahan. Dia buat maksiat kan dia tak tahan syahwat, maka batal bagi Ibnu Hazm. Jadi yang ada dalam hadisnya sedikit sangat perkara-perkara yang melibatkan batal puasa. Daripada Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Qala Allahu azza wa jalla bila kata Rasulullah bersabda Allah Subhanahu wa taala berfirman ini dipanggil hadis apa Hadis Kursi Hadis Kursi Kullu 'amal ibni Adam lahu setiap amalan anak Adam adalah baginya. Illa siyamah. Melainkan puasa. Fa'innahu li Ana ajzi bihi. Sesungguhnya puasa itu bagiku dan aku yang membalasnya. Dalam hadis kudusi ini disebut semua amalan, perbuatan, ibadat anak Adam semua bagi dia kecuali puasa. Dan aku sendiri yang membalasnya. Puasa bagiku dan aku balas. Apa maksud? Sedangkan semua ibadat ini kepada Allah. Dan Allah Ta'ala yang balas. Semua yang puasa, zakat, haji, baca Quran, bersalawat, aktikaf, kita mengaji, semua Allah Ta'ala balas. Tapi dalam hadis ni kata, puasa aku balas. Di sini, idhafatu tashrif. Allah Ta'ala, apa dia dalam hadis ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala idhafatkan kepada dia, dia balas nak menunjukkan kemuliaan. Kemuliaan puasa itu sendiri, besarnya, angkungnya puasa itu sendiri. Aku sendiri yang membalasnya. Wasiyamu junnatun. Puasa itu adalah perisai. Apa maksud perisai? Penghadang, penghalang, benteng daripada serangan. Wa idakana yaumu sawmi ahadikum. Dan apabila adalah hari puasa mana-mana daripada, -mana daripada kalangan kamu. Fala yas, yas, yarfus, wala yashab, wala yajahal. Jangan dia dia bercakap perkataan yang keji. Yang ini perkataan yang kotor. Wala yes, Jangan dia berteriak. Berteriak di sini menjerit. Jadi bila nak marah ni biasanya bulan puasa. Kita perut lapor. Ada orang buat sesuatu masalah depan kita. Nak cari balah dengan kita ke. Kelain dengan kita nak. Kita nak pukul. Nak belasah. Tak sesuai bulan puasa. Kita menjerit. Balah balik dengan suara yang kuat. Itu pun dilarang di dalam bulan puasa. Kita tengking orang ke. Ha, yang tu juga dilarang. Kerana mengeluarkan suara yang keras wala yajhal dan jangan dia lah dia melakukan sesuatu perbuatan sebagaimana orang jahil jadi perbuatan orang jahil ni dia tak kira dosa pahala dia tak kira dalam keadaan puasa ke tak puasa ke ha, dia tak kira dia melakukan tindakan-tindakan di luar daripada batasan agama itu dimaksudkan jangan melakukan perbuatan jahil fa in mahu ahadun sekiranya telah memaki akannya oleh seseorang ha, tadi kita sebut bulan puasa ni dia bila perut lapar tu dia cepat marah. Lalu ada mana-mana individu, mana-mana orang maki kat kita, auqata lahu ataupun menyerangnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar, "Falyaqul, kena kamu berkata inni saimun. So Sesungguhnya aku berpuasa." Marataini dua kali. Aku puasa, aku puasa. Maksudnya kalau aku tak puasanya, aku boleh balas balik sebenarnya. Makian kamu kepada aku, cacian kamu aku boleh balas balik. Kamu pukul aku aku boleh balas. Tapi duk hok dah ada. Sebab puasa aku tak balas ni. Sebab tu dia kata as-saumu Puasa itu adalah as-siyamu Puasa itu adalah perisai. Perisai daripada kita melakukan sesuatu perbuatan tindakan yang dilarang oleh agama. Walladhi nafsu Muhammadin biyadih. Dan demi diriku di dalam kekuasaannya, yakni kekuasaan Allah. La khulufu famis sa'imi. Bau mulut. Daripada orang yang berpuasa. Atyabu inda Allahi yawmal qiyamati. Lebih wangi di sisi Allah Ta'ala pada hari kiamat. Min rayhil miski. Daripada bau kasturi. Wangi-wangian ni semua minyak atar, minyak wangi, wangi lah. Tetapi yang paling wangi adalah kasturi. Sebab tu kalau sebut wangi, wangi kasturi. Ini sebuah wangi tu kasturi di antara wangi yang paling wangi. Jadi dalam hadis ini kata, bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah pada hari kiamat. Oleh kerana itu, di dalam mazhab Asy-Syafi'i dimakruhkan gosok gigi. Kalau dalam kitab-kitab Bahasa Arab disebut bersuki. Bersuki itu dengan makna gosok gigi lah. Kita menggunakan kalau dalam, kita ikna, itu nak dia ada itu siwak. Alat membersihkan gigi. Maknanya gosok gigi lah. Dulu orang panggil miswak, kayu miswak. Sekarang ni ada berus gigi. Dia memberi peranan, memberi maksud yang sama, membersihkan gigi. Menggunakan sesuatu, sesuatu adat, membersihkan gigi. Dalam mazhab syafi'i, dimakruhkan gosok gigi. Ataupun siwak selepas daripada tergelincir matahari. Apa maksud tergelincir matahari? Maknanya selepas daripada Zohor Kerana bau mulut yang tu yang paling power tu. Yang paling power maksudnya paling berbau lah selepas daripada Zohor tu. Okay. Kalau sebelum Zohor boleh gosok gigi. Selepas Zohor makruh. Kerana ambil heading ni. Bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah daripada bau kasturi. Jadi bila wangi, sesuatu yang wangi digalakkan supaya tidak dihilangkan. Contohnya kita pakai wangi-wangian pada badan kita ataupun pakaian kita. Digalakkan, dikekalkan wangi-wangian itu berterusan. Jangan dihilangkan, jangan dibuang. Jadi dalam hadis ni kata, bau mulut orang berpuasa itu wangi di sisi Allah Ta'ala. Jadi tak perlu buang. Tak perlu buang, jangan masuk gigi ya. Maknanya supaya masa kita bangun sahur tu tu memang disunatkan digalakkan kita gosok gigi pun sebab ada hadis memerintahkan kita gosok gigi kan laula an asyurhu ala ummati la amamtuhum bisiwai inda kulli wa fi riwayatin inda wudu'i wa fi riwayatin inda kulli solat. Kalau tidak menjadi keberatan atau musyakah kepada umat tu nescaya aku memerintahkan mewajibkan mereka gosok gigi setiap kali wudu' atau setiap kali nak sembahyang dalam kitab Basdul Majhud ketika membahaskan hadis ini ulama-ulama Hanafi -ulama kata and pun di solat in, sebenarnya dia ada perkataan mahzuf bila orang pegang sahih hadis ini sudah ulama pegang macam tu setiap kali nak sembahyang tu gosok gigi gosok gigi kan orang tak kayu segi kan tak kat telinga tu kan pun dalam kelapa okay. nak sembahyang gosok jadi kita nampak di situ di sudut kesihatan kebersihan ekor rancang okay. Jadi kalau kita perbahasannya yang dikemukakan oleh ulama yang paling tepat inda kulli salati kulli wudu'i ketika nak berwudu untuk sembahyang. Maka tu huraian yang paling tepat. Nak ambil sembahyang untuk kita masuk ni. Bukan tak nak sembahyang tu. Okey. Bila dia kata wangi itu daripada mulut orang yang berpuasa lebih-lebih lagi bau ketika selepas daripada waktu zuhur jangan dihilangkan. Maka sebab itu dalam mazhab kita Syafi'i makruh gosok gigi selepas daripada zuhur. Tetapi dalam bagi pendapat Imam Nawawi kalau kita tengok dalam kitab kita fiqh dalam mazhab Syafi'i dia kata tetapi Imam Nawawi berpendapat tidak makruh bersugi bagi orang yang berpuasa sama ada di sebelah pagi ataupun di sebelah petang. Kerana dalam hadis itu memuji orang yang berpuasa sahaja. Dalam hadis yang kita bacakan tadi kan. Imam Nawawi berbeza dengan pendapat ulama-ulama syafi'i yang lain dalam bab ini. Dalam bab ini. Tidak menunjukkan kepada tegahan. Jadi barang siapa yang hendak bersugi sebelah petang lepas zuhur dalam dalam masa berpuasa kenalah berpegang kepada pendapat Imam Nawawi. Saya nampak apa yang disebut oleh Imam Nawawi ini lebih jelas dan lebih tepat. Kerana dua masalah dalam hadis ini, dua isu. Dalam hadis ini, Nabi sebut, Atiyabu inda Allah, pertamanya, wangi di sisi Allah. Bukan di sisi manusia. Yaum qiyamah Pada hari kiamat pun. Oh, sebab tu kita mengaji Quran ke hadis ini kena ada perbahasan. Kena ada syarahan daripada para ulama. Kita tak boleh pandai-pandai -pandai sendiri. Kadang-kadang ada orang kata tak boleh pegang pada zahir ayat. Lebih-lebih lagi pegang ayat-ayat mutasyabihat ataupun hali-hali sifat pegang zahir dia salah kata dia lah tapi sebenarnya dalam kita belajar usul fiqh usul hadis boleh kita pegang secara zahir sebagai ulama pegang secara zahir apatah lagi ayat-ayat sifat ayat-ayat yang berkaitan dengan ayat mutasyabihat golongan salah pegang secara zahir tapi ada orang lawan sangat pegang secara zahir ni tak boleh tak boleh tak boleh dia takut jadi rosak takut jadi silap takut jadi sesat tapi dalam bab yang lain pun antara zahir juga tanpa perbahasan tanpa huraian ulama. jadi bercanggah di antara satu semadai. Sebenarnya dia cara zahir pun boleh secara tafsiran ataupun takwil pun boleh. Jadi dalam hadis ini menyebut dia wangi di sisi Allah. Adapun di sisi manusia bau busuk orang yang tak gosok gigi itu tetap bau busuk. Bila bau busuk kita sembahyang berjemaah. Contohnya sembahyang ah, Zuhur, Isya, Maghrib kan. Uh, kalau maghrib tu dah masuk dah kita ada pokok puasa. Zohor dengan asur. Sahur tadi kita makan apa tadi? Makan benda-benda yang berbau. Makan bawang putih ke bawang, yang tak masak. Jering, pentai, kenuak, durian dan sebagainya. Lepas tu kita sembahyang sebelah orang. Menguak ke, berasin ke, dia mesti mengeluarkan bau. Sedangkan dalam hadis-hadis yang lain, hadis yang diruayatkan oleh Imam Bahari, Imam Muslim, man akala siman aw basalan fala yaqriban na masjidana barang siapa yang makan bawang putih bawang besar yang hmm. tidak dimasak nabi kata dia apa jangan menghampiri masjid kami dalam hadis yang lain pula fala yaqriban na masjidana jangan kamu menghampiri mana-mana masjid jadi illatul hukmi sebab hukum ni dia ada illat dia ada alasan Al-hukmu yajri ala illatihi wujudihi wa Al-hukmu yajri ala ilatihi wujuduhu, wujuduhu wujudihi wa adamihi. Hukum itu dia berkisah di atas alasan. Sebab apa ada makruh tadi? Makruh. Makruh kerana ada bau. Jadi Nabi SAW larang orang yang makan bau-bauan, benda yang bau mulut ini datang ke masjid. Sebab mengganggu orang lain. Jadi bila kita berpuasa, tak kosong gigi, kita semayang di sebelah orang, ganggu orang. Sudah tentu ganggu. Kita ganggu orang. Orang ganggu kita. Jadi kalau kita secomelnya, cantiknya, dalam masalah ini terpulang kepada sahabat-sahabat, tuan-tuan yang ikut darah pada pagi ini. Dalam bulan puasa nak pegang pendapat kata makruh ke gosok gigi selepas daripada zuhur boleh. Tetapi yang paling kemas pendapat Imam Nauri dalam masalah ini. Imam Nauri kena tak makruh. Sebab hadis itu bukan nak menunjukkan larangan gosok gigi. Hadis itu nak ceritakan bau mulut wangi di sisi Allah, bukan di sisi manusia. Bahkan berlaku di hari kiamat bau mulut itu. Itu yang maksudnya. Ha, jadi maknanya dua pandangan di sini. Sebagai pendapat kata makruh, sebagai yang kata tak makruh berdalilkan dengan hadis ini. Ha, jadi kalau kita tengok berdasarkan hadis ini tidak disebut secara jelas dan terang tak boleh gosok gigi. Bahkan kalau kita tengok dalam hadis yang di, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim Anas bin Malik raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahdu wa huwa saimun hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Anas kata Anas -ana bin Malik raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahdu wa huwa saimun aku sendiri melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gosok gigi hal keadaannya dia sedang berpuasa Sehingga dalam riwayat itu Anas kata, oh si, aku tak boleh nak tiga, banyak mana? Aku tak boleh nak tiga, tak sempat nak tiga, banyak mana Rasulullah gosok kiri ketika berpuasa? Jadi menunjukkan, berpuasa ini tidak menjadi penghalang untuk seseorang itu gosok kiri. Di siang hari, sama ada sebelum Zohor ataupun selepas daripada Zohor. Cuma dalam fatwa Yusuf Al-Qurtawi menyebut, jangan letak ma'junul ash-asnan. Ah, jangan letak ubat gigi. Sebab ubat gigi tu dia ada perasa. Dia rasa manis. Yang tu makruh. Li sa'imi farhatani yafrahuma. Idza aftara fariha bi fitrihi wa idza laqiya rabbahu fariha Bagi orang yang berpuasa dia memperolehi dua kegembiraan. Kegembiraan yang pertama ketika nak buka puasa tu. Oh nak buka puasa tu tak sabar-sabar. Ha? Ada seminit dua minit lagi Oh tak sabar-sabar kita nak minum, kita nak makan Kenapa? Rasa sonok Sonok sangat dekat nak buka puasa Dan yang kedua Nabi kata ketika bertemu dengan Allah Orang nak bertemu dengan Allah Ta'ala ni orang takut Manusia nak bertemu dengan Allah Ta'ala ni takut Sebab tu dalam Quran kata Wa ina ina turja'un Kepada kami kamu dikembalikan Allah Ta'ala sebut dengan lafaz majlun tak ada orang berani nak bertemu dengan Allah Ta'ala sukarela. Seronok. Takut. Sebab apa takut? Allah Ta'ala akan tanya apa yang dibuat atas dunia. yawman la wa la minha wa la minha wa Seseorang tak boleh nak tolong orang lain. Dan tak boleh nak bagi syafa'at. Masing-masing dengan amalan masing-masing. Sebab tu takut. Jadi dalam hadis ni kata, ada kecualinya iaitu sebahagian daripada orang yang seronok bertemu dengan Allah Ta'ala iaitu bagi orang yang berpuasa. Menurut riwayat Bukhari dan Abu Daud, hadis tersebut berbunyi sebagai benda berikut. Al-Siyamu Junnatun Iza kana ahadut, ahadukum sa'iman Fala yarfus wala yajahan Wa ini meru'um qadalahu aw syatamahu Falyakul inni sa'iman so marataini Waladhi nafsi biyadih Lakhulufu famil sa'imi atibu atibu'a inda Allahi mirihil al miski Yatruk Ya <tuh> turku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Ah, ha, tadi yang kita sebut dia meninggalkan syahwat. sebab itu ahlu zahir termasuk Ibn Hazan kalau buat maksiat. Buat maksiat dia ikut syahwat. Kena syahwat dia tak tahan. Buat maksiat batal puasa. Ah, ha, bagi dia batal puasa. Ada pun yang empat hanya mengurangkan pahala puasa. Ah ha, dia kata di sini wa afsi wa Uh, -af li wa ana ajzi bihi Walhasanatu bi asyri amsalihah Puasa merupakan penting. Jika salah seorang di antara kamu berpuasa, maka janganlah dia berkata kata kotor dan bertindak bodoh. Jika ada orang yang mengajaknya bergaduh ataupun mencaci dirinya, hendaklah dia mengatakan aku ini sedang berpuasa. Kata-kata ini hendaklah diulang sebanyak dua kali. Demi Tuhan yang menguasai diriku, bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah daripada bau daripada wangi kasturi. Allah berfirman, dia meninggalkan makan, minum dan nafsu syahwatnya kerana aku. Puasa adalah untukku dan akulah yang akan memberinya ganjaran. Maknanya memberi ganjaran pahala. Setiap kebaikan digandakan 10 kali ganda. Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak memasukkan sebanyak-banyaknya ataupun keseluruhan manusia ini ke dalam syurga. Sebab itu setiap kebajikan dibalas 10. wa wasayyi'atu fala yujza illa misluha. Adapun kejahatan Allah Ta'ala tak balas melainkan satu buat satu kesalahan, satu dosa. Selepas dia buat, dia bertaubat pula. Allah Ta'ala hapus. Ada pun buat satu kebajikan, Allah Ta'ala balas 10. Nak bagi berat, kita punya timangan. Wal waznu yawma izinil haq, fa man sakulas ma muflihaun. Timbangan pada hari itu benar, iaitu pada hari kiamat. Siapa-siapa yang berat timbangannya, dia berada di dalam kejayaan. Jadi Allah Ta'ala nak memasukkan orang ni dalam syurga ni, dengan dibuka berbagai-bagai tawaran, berbagai-bagai cara untuk meningkatkan pahala mereka di sisi Allah. Daripada Abdullah bin Amar, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani li 'abdi al-qiyamah." Yaqulu, "As-siyamu ayy rabb mana'tuhu at-ta'ama wa shahwati wa ash-shahawati bin-nahari fashaffi'ani fihi." Wa yaqulu al-Qur'anu mana'tu an-nauma billaili fashafa' fashafia ani fihi qala fayashfa'an dan puasa dan al-quran akan memberi syafaat kepada seseorang pada hari kiamat puasa berkata wahai tuhanku aku melarangnya daripada makan dan memuaskan syahwat di siang di kala siang hari oleh itu berikanlah syafaatku untuk kemudian aku berikan kepadanya Al-Quran pula berkata, aku melarang dirinya daripada tidur di kala malam, di kala malam hari. Oleh itu aku memohon syafaat kepadamu untukku untuk kemudian yang aku berikan kepadanya. Maka kedua-duanya memperoleh syafaat daripada Allah. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan sanad yang sahih. Jadi di antara yang boleh memberi syafaat ibadat ini kepada seseorang yang melakukannya adalah maknanya puasa. Jadi puasa ini dia akan bertemu dengan Allah Ta'ala. Dia merayu kepada Allah. Ibadat-ibadat ni dia dijermakan dalam bentuk lembaga. Mereka pergi bertemu dengan Allah. Merayu kepada Allah untuk memberi syafaat kepada tuan dia. Seseorang yang melakukannya. Melakukan ibadat tersebut. Jadi dalam hadis ni puasa. Yang keduanya Quran. Puasa kata kepada Allah Ta'ala, Ya Allah Tuhan ku, aku larang dia makan, dia minum di siang hari bagi syafaat kepada aku untuk, untuk aku bantu bantu dia. Quran pula kata aku larang dia. Tidur malam. Kurniakanlah keizinan kepada aku untuk aku beri syafaat. Sebab apa di sini? Dia kata baca Quran di waktu malam. Kita baca Quran di waktu siang tak dapat pahala ke? Termasuk tak dapat 10 pahala bila baca satu huruf? Ah yang Nabi kata, aku tidak menyebut alif lamin harfun. Ah melainkan alif satu huruf dalam satu huruf min satu huruf. Satu huruf menyamai sepuluh pahala. Kalau baca siang tak dapat tu ganjaran ataupun fadilat itu. Dapat. Rupanya bila kita baca dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari baca Quran di waktu malam ini dia lebih dapat kita menghayati, dapur ayat-ayat yang kita baca. Dia senang masuk ke dalam hati. Sebab baca bacaan Quran bacaan Quran ni dia bukan suruh baca sahaja dia suruh baca dengan tadabbur. Afala ya Quran am ana qulubi qulubihim aqfalaha. Apakah mereka tidak membaca Al-Quran dengan tadabbur ataupun hati mereka terkunci sehingga tidak dapat menghayati ayat-ayat suci Al-Quran yang dia baca. Sebab tu dalam hadis ni dia sebut baca Quran di waktu malam, baca siang pun dia memperoleh pahala yang sama lebih-lebih lagi di waktu malam kerana lebih dapat penghayatan ataupun tadabbur daripada ayat yang dibaca. Daripada Abu Umamah katanya, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi bi'amalin yudkhilu yudkhilunil jannata. Qala 'alayka bis-sawm fa innahu la la 'adala lahu. Sama'ataitu as-saniyata fa qala 'alayka bis-siyam. Aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku katakan, berikan kepadaku suatu amalan yang membolehkan diriku masuk ke dalam syurga. Jadi seseorang tak boleh nak masuk syurga dengan senang lenang, melainkan dengan ada sebab. Sebab sebahagian daripada sebab itu adalah dengan amalan amalan sahaja tak boleh masuk syurga juga sebab dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari la yadkhulu jannata ahadun bi amalih seseorang tak boleh masuk syurga dengan amalan dia lalu Rasulullah ditanya wala anta ya Rasulullah wala kamu sendiri wahai Rasulullah tak boleh masuk syurga dengan amalan ya Rasulullah kata walaikan dengan rahmat dan kelebihan yang datang daripada Allah Taala cuma ibadat itu sebagai penyebab penyebab untuk mengundang rahmat. Masuk syurga dengan rahmat. Jadi rahmat itu diperolehi daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan dengan sebab kita melakukan amalan. Sebab tu dia kata di sini tunjukkan kepada aku bi amali dengan sesuatu amalan yudkhiluni yang dapat penyebab memasukkan aku akan syurga. Di sini bukan dakhala yadkhulu, di sini ada khala yudkhilu. Idkhalan maknanya memasukkan. Jadi penyebab masuk aku ke dalam syurga. penyebab memasukkan aku ke dalam syurga. Jadi Rasulullah SAW bersabda, hendaklah kamu berkuasa. Kerana ia merupakan amalan yang tidak dapat ditandingi oleh amalan yang lain. Kemudian aku mendatangi Nabi SAW untuk kali yang kedua. Maka keduanya hendaklah. Lalu Nabi kata hendaklah kamu berpuasa. Di antara sebab dalam hadis yang kita bacakan tadi yang Allah Taala kata fa innahu li wa ana ajzi bihi para ulama mentafsirkan puasa itu bagiku dan akulah yang membalasnya sebahagian daripada huraian ulama mereka menyebut kerana puasa ini dia lebih membawa kepada keikhlasan lebih kepada menunjukkan keikhlasan bukan kata ibadah lain tu orang buat tak ikhlas ikhlas juga tetapi terdedah dengan sifat-sifat mazmumah, terdedah dengan riak, sombong, sumu'ah dan sebagainya. Riak ni nak tunjuk kat orang. Wujud ni dia bangga. Sumu'ah ni dia suka orang dengar. Dia suka orang dengar orang puji dia. Bila dia buat ibadat, orang duduk-duk duduk semau hebat dia buat ibadat ni. Banyaknya, rajinnya, tekurnya, kemahnya dia punya ibadat. Semua ah suka dengar-dengar orang puji dia punya ibadat. Kalau sembahyang orang nampak. Bagi duit orang nampak. Pergi haji umrah orang nampak. Puasa ni bukan nampak. Mana ada nampak macam rokok, tunduk, bakik. Nampak buat keluar duit. Orang puasa ni buat keluar duit. Tak nampak. Dia dengan Allah tak ada, Orang puasa. Andai kata, hari ni ada sebahagian kita puasa. Saya pun tak tahu tuan-tuan puasa ke tak. Mungkin ada di kakak yang puasa. Jadi macam mana nampak? Tak nampak dia puasa. Dia dengan Allah. Dia lebih membawa kepada keikhlasan. Uh, sebab itulah yang disebut kuasa ini bagiku dan aku membalasnya. Jadi oleh kerana itu besarnya ganjaran ataupun fadilat kuasa ini dia dapat memberi syafaat dan juga penyebab kepada seseorang itu dimasukkan syurga oleh Allah. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yasumu 'abdun yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bi dhalika al-yawm an-nara an, an wajhihi sab'ina kharifan." Maksudnya tidak seorang berpuasa pada jalan Allah. Pada jalan Allah ni ketika dia berada di medan perang. Duduk di medan perang itu besar dah pahala dia. Tak berperang lagi. Orang duduk kawal orang. Yang disebut dengan istilah ribab dalam hadis. Disebut ribab. Riba tu yaumin khairun minad dunia wa mafiha. Kelebihan riba. Riba, riba ni kawal orang. Orang duduk tidur, rehat ni di dia jaga. Ini bukan saja dia terlibat, dia memang terlibat di dalam peperangan. Memperoleh pahala ganjaran yang besar di sisi Allah. Apatah lagi dia berkuasa di dalam medan perang. Ha, jadi dia kata di sini kelebihannya tidak seorang berpuasa pada hari di jalan Allah Taala melainkan dengan itu Allah akan menyelamatkan dirinya daripada neraka sejauh jarak 70 tahun. Oh 70 tahun ni maknanya, ha, maknanya jauh lah. Ah neraka tu maknanya jauh. Orang duk buat apa dia jamak kuasa pun dua orang marhalah kan. Ini tujuh puluh tahun. Diriwayatkan oleh sekumpulan ulama hadis kecuali Abu Daud. Daripada Sahal bin Sa'ad. Bahawa Nabi SAW bersabda. Inna li jannati baban yuqalu lahu rayyan. Yuqalu yawmal qiyamati aina sa'imuna. Fa'idha dakhla akhiruhum ughliqa thalikal baba. Sesungguhnya syurga mempunyai sebuah pintu yang disebut ar-rayyan. Dan maksud pemuas dahaga. Pada hari kiamat ada suara yang menyeru. Di mana orang-orang gemar berpuasa. Ha, ada suara. Kedengaran suara itu menyebut di manakah orang-orang yang suka berpuasa. Ha, ini nak ceritakan tentang kelebihan orang yang berpuasa di atas dunia. Apabila orang yang terakhir daripada mereka telah masuk ke dalam syurga, maka pintu syurga itu pun ditutup. Ditutup bukan tak boleh masuk dah. Penghuni-penghuni syurga yang lain boleh masuk. Masuk ke pintu lain kan. Ya? Pintu itu, arayan ini khas untuk orang yang rajin puasa. Ditutup, maka orang lain nak masuk surga, boleh masuk. Tapi melalui pintu-pintu lain. Betul, dia ada pintu-pintu ibadat-ibadat yang lain. Pembahagian puasa. Puasa itu ada dua jenis, iaitu puasa fardu dan puasa sunat. Puasa fardu ada tiga jenis, iaitu puasa Ramadan, puasa kifarat dan puasa nazar. Ha, ini dia tak sebut puasa kodoh. Ha, sebagian kita disebut satu lagi puasa kodoh. Yang wajib ni puasa apa? Ramadan, jadi bila kita sebut puasa Ramadan hadirin sekalian. Ya. Puasa Ramadan disebut tak dalam Quran? Ha? Allah Taala kata puasa kena puasa. Ibn ya nak amanu kutiba 'alaikumus-siyam wa lam yamurkum iman diwajibkan kepada kamu berpuasa. Allah Taala sebut puasa. Allah Taala sebut tak kena puasa pula Ramadan. Kerana bulan ada 12. And the age that is Inna inda tashuhuri inda Allah ikhuna asyara syahran fi kitabillah. Dalam Quran disebut, bulan ada dua bulan. Dalam dua bulan bulan tu, bulan mana yang kita nak kena puasa? Kita sekarang ni, uh, kalau kita dipanjang ke umur, insyaAllah oleh Allah Ta'ala, tak apa lah sehari dua kita, nanti kita nak puasa kan? Tengok hari bulan, hari bulan. Sini, ahad. Ahad tengok hari bulan. Ya, puasa jatuh dalam kalendar hari Selasa so, kan. Hari Selasa masuk Ramadan kan. Dalam Quran sebut tak kena puasa bulan Ramadan. Hak kita nak tengok bulan tu, tengok bulan untuk menentukan Ramadan. Dalam Quran sebut tak bulan Ramadan kena puasa. Tak sebut dia kata dia diwajibkan berpuasa. Yang sebut puasa bulan Ramadan ini adalah dalam hadis Nabi. Sebab apa saya tanya soalan ni? Sebab senang kepada tuan-tuan besok. Sebab ada golongan di Malaysia ni dipanggil jemaah jam. Jemaah Al-Quran Malaysia. Dia mana tak pakai okay, tak pakai okay Quran. Ha, benda ni dalam Quran tak? Bila kita berhujar, kita cakap, benda dia dalam Quran tak? Orang oh, dia tekan kita. Dia paksa kita, dia marah kat kita. Kau tak ada dalam Quran, tak ada lagi dia. Ada. Ha, dulu adalah individu yang yang mengasaskan kumpulan ini. Jadi sebenarnya kita nak jawab kepada dia orang yang senang, tuan-tuan kita puasa pun tak disebut bulan dalam Quran tentang wajib puasa bulan Ramadan. Allah Ta'ala kata berpuasa sahaja. Yang menentukan bulan mana nak kena puasa adalah Ramadan. Ada pun ayat yang bawah pada bawah pada kutipan Alaykum tu dia cerita bulan Ramadan diturunkan Quran. Syahr Ramadan alladhi di fihi al-Quran. Dia cerita bulan Ramadan tu Al-Quran, bukan dia cerita bulan bulan Ramadan kena puasa. Yang menentukan puasa kena bulan Ramadan melalui hadis. Begitu juga haji. Allah Taala kata al-hajj ashhurul ma'lumat. Haji bulan-bulan yang tertentu. Menentukan bulan-bulan mana Zulkaidah, Zulhijjah itu daripada hadis Nabi. Jadi kesimpulannya Daripada perbahasan tadi saya nak sebut, kalau kita tolak hadis, kita tak boleh buat ibadah. Kalau kita tak pakai hadis, kita tak boleh buat ibadah. Mesti Quran dengan hadis. Kadang-kadang tak faham lagi. Kena tengok Quran, syarahan, tafsiran para ulama' pula. Quran hadis saja pun tak jelas. Lebih-lebih lagi kita orang ajang. Kena mengaji pula kitab-kitab -kita yang disyarahkan oleh para ulama'. Cuma dalam isu ni saya nak sebut sebentar lalu sedikit lah. Kerana ada pihak kata ada golongan ni hanya pegang Quran hadis Tak pakai pendapat ulama. Lebih-lebih ah, lagi orang perlih. Ah. Saya bukan orang perlih. Lima kata perlih ni. Saya selalu tengok. 2 tiga hari ni pun saya tengok. Perlih ni dia tak pakai pendapat ulama. Dia pakai Quran hadis je. Saya pun tanyalah orang sahabat yang pernah sebut kat saya macam tu. Saya kata, siapa yang cakap macam tu? Boleh tak ada video dia ke? Ataupun ada tulisan yang bahawa dia kata kita kena pegang Quran Hadis tak perlu pegang pendapat ulama di Malaysia ni. Khususnya dia Perlis. Ada ke Mana-mana orang perlu. Buat macam tu. Dia tak kena nak cerita. Lah. Dia kata ada. Ada orang kata, orang tu kata, orang tu kata. Perlis ni hanya pegang Quran Hadis. Tak pegang pendapat ulama. Jadi kalau orang tanya kata macam tu kita kita suruh oh dia takkan dia ya, supaya dia kemukakan bukti. Sebab banyak orang tuduh tanpa bukti. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau yuqtan nasu bi da'wahu, la da'u amwal an-nasi wa dima'ahu." Kalau diberi kelonggaran, kebenaran diberi peluang untuk manusia buat tuduhan kepada orang, kalau diberi peluang untuk manusia buat tuduhan kepada orang, niscaya orang akan menganggap harta orang harta dia. Ha, ini orang aku, aku punya, ini handphone aku. Dia jumpa jam ke handphone ke orang kat kolah. Ambil ismaya ni, dia ambil. Ini aku punya. Ini jam aku punya. Tanah ni tanah aku punya. Sungai ni Tok Bangau punya. Sebab Tok Bangau yang korek dulu dengan tangan tu. Jadi semua orang boleh dakwa. Kalau sebut ini tanah dia ada geran tak? Benar ni benar dia apa bukti? Sebab itu Nabi kata walaikin albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankar. Orang yang menuduh mesti membukakan bukti. Dia tuduh orang dia kena bukakan bukti. Jadi sekarang ni dia terbalik. Sahabat itu sebut kepada saya, kalau Entah dengan geng-geng Enta, dia dengan orang Perlis ni, kata uh, perlu kepada perbahasan ulama, Entah kena nafi. Dia suruh saya nafi. Maknanya, Perlis masuklah sekali-sekali, di, dianggap orang yang pegang Quran Hadis tanpa pegang Quran yang ulama. Entah kena nafi. Saya kata tak betul itu. Nabi ajar orang yang tuduh tu kena bagi bukti. Bukan orang yang dituduh menggunakan bukti. Kita pula nak kena nafi. Letih ya macam tu. Kita tak buat benda tu, dia suruh kita nafikan. Ha, ah, kamu ni kentut ni. Dia tuduh kita. Kita ah, tak ada, tak ada aku. Wallahi wa billahi wa Kita nak kena nafi Sedangkan dia tuduh. Jadi ajaran yang Nabi ajar, orang yang dituduh tu kena buktikan bukti. Orang yang dituduh tu, dia tak perlu buka bukti. Dia hanya menafikan sahaja. Jadi kita tengok darah kita pun pada pagi ni. Eh? Ada kita tak depan kita? Kita pakai tak orang yang ulama? Dalam perbahasan tadi, buat gosok gigi siwak bulan puasa, kita tengok tak pendapat ulama? Tengok, kita tak pakai main Quran hadis Quran hadis saja. Quran hadis adalah matan. Maknanya teks. Syarahannya perlu kepada orang yang ulama. Orang Arab sendiri tuan-tuan yang duduk majlis universiti pun, demo tak ambil dengan kepakaran mereka bahasa Arab lahir-lahir dalam keluarga Arab mengaji di pada sekolah tadika sekolah Arab sampai masuk universiti demo pun bila mengaji bab agama ni tengok rojak huraian tafsiran para ulama saat ada melibatkan tafsir ke ataupun hadis ke semua tengok huraian ulama jadi rengkas ceritanya saya nak menafikan di Malaysia ini ada golongan ada puak ada individu yang hanya pegang Quran hadis tanpa merojok pendapat ataupun pegangan tafsiran para ulama. Tak ada. Bukan kata di Malaysia, seluruh dunia pun tak ada. semua orang berpegang kepada kepada pendapat ulama dan juga kepada mazhab. Okey, kembali kepada apa yang kita bahaskan tadi. puasa yang disebut di sini yang wajibnya adalah tiga perkara tadi. puasa Ramadan, puasa Kifarat dan Nazar. Dalam kitab yang lain, dia masukkan puasa Qadar sekali. puasa Ramadan hukumnya hukum puasa Ramadan adalah wajib berdasarkan berdasarkan Quran dan ijma ha, bukan saja Quran hadis dan juga ijma para ulama apa beza ijma dengan jumhur ha, tuan tuan boleh beza tak lah, ijma dengan jumhur selalu kita dengar eh? Lah, kita dalam pengajian kita kuliah kita ijma dengan jumhur ha, ijma ni sepakat dia bukan sahaja melibatkan empat masyarakat, bahkan melibatkan di luar daripada empat mazhab. Tetapi secara khusus, secara khusus empat mazhabnya. Adapun jumhur tiga empat mazhab Syafi'i, hambali Maliki, Hanafi. Tiga sepakat. Satu tidak. Tiga ni dipanggil jumhur. Tiga ni dipanggil jumhur. Ha. Kadang-kadang Imam Syafi'i duduk seorang dalam sesuatu isu. Imam lain sepakat. Kadang-kadang Imam lain seorang dalam sesuatu buat fiqh. iman lain sepakat. Jadi lawan seorang itu dipanggil dipanggil jumhur ulama. Jadi dia kata di sini bukan saja Quran dan hadis bahkan ijma ulama. Ijma ni dia lebih besar, lebih kuat daripada jumhur. Dalil Al-Quran adalah sebagaimana firman Allah Taala, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum as kama kutiba alal min qablikum la'allakum tattaqun. Maksudnya hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu semoga kamu bertakwa Allah memfirmai syahrun ramadan allazi unzila fihil qur'an hudan lin nasi wa bayyinatin al huda wal furqan faman shahida minkumish shahr faliyusum Maksudnya masa yang dibajikkan kamu berpuasa itu ialah bulan Ramadan yang padanya diturunkan Quran menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara benar dengan yang salah Jadi Quran itu menjelaskan Benar dan juga salah. Oleh itu, sesiapa daripada antara kamu yang menyaksikan anak bulan Ramadan ataupun mengetahuinya, maka hendaklah dia berpuasa bulan itu. Ha, dia kata, mengetahui, melihat ataupun mengetahui. Menyaksikan maknanya melihat. Kadang-kadang, menentukan anak bulan itu kita tengok sendiri. Kadang-kadang melalui laporan orang, maklumat orang yang disampaikan kepada kita ha, cukup untuk kita menjadi alasan sebab untuk kita berpuasa. Dalil sunnah adalah sebagaimana Nabi SAW Wasallam al-Islamu ala, ala khamsin Syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammad wa rasulullah Wa iqamil salah wa ita izzakah iz wa ita iz zakah. Wa siyami ramadana wa hajjil bayt Wa hajjil bayti Maksudnya Islam dibina di atas lima perkara Iaitu mengakui bahawa tiada Tuhan Melainkan Allah Dan bahawa Nabi Muhammad adalah pesuruhnya mendirikan solat, membayar zakat, berpuasa pada bulan Ramadan dan melaksanakan ibadah haji. Dalam hadis Talha bin Ubaidillah disebutkan bahawa anna rajulan sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah akhbirni amma faradallahu alayya min as-siyam faqala shahru ramadan qala hal alayya ghayruhu qala la illa an tatawwa Seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, beritahukan kepadaku puasa yang diwajibkan yang diwajibkan Allah ke atasku." Beliau bersabda, "Puasa yang diwajibkan ke atas dirimu itu adalah puasa Ramadan." Lelaki bertanya lagi. Lelaki tadi bertanya lagi, "Apakah ada kewajipan berpuasa selain itu ke atas diriku?" Beliau menjawab, "Tidak, kecuali jika kamu berpuasa sunat." Jadi hak wajibnya Ramadan, yang lainnya puasa sunat. Puasa sunat ni termasuklah dah ayam, mulbir, hari apa? Hari putih. termasuklah Isnin, Hamis. termasuklah dah lepas raya ni dipanggil apa dia? Puasa enam kan? Puasa syawal kan? Yang Nabi SAW bersabda di dalam hadis yang dirawayatkan oleh Imam Muslim, juga Abu Daud dan juga Termizi. Wan sawma Ramadana ba'u tabah awal fakana kafsiyah mudahri. Barang siapa yang berpuasa sebulan Ramadan diikuti dengan 6 hari maka seolah-olahnya dia berpuasa sepanjang tahun. Ah ha, maknanya itu juga termasuk di dalam puasa-puasa sunat. Ia diwajibkan pada hari Isnin pada malam kedua Syaaban. Ini uh, tarikh masa bermula diwajibkan berpuasa. Ia diwajibkan pada hari Isnin pada malam kedua bulan Syaaban tahun kedua Hijrah. Yang kedua bulan Ramadhan itu beramal uh, dan beramal padanya. Keutamaan bulan Ramadhan dan beramal padanya. Kelebihan bulan Ramadhan dan amalan yang baik yang mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah ketika diamalkan di dalam bulan Ramadhan. Tadi dah kita sebut bila kita buat satu amalan ibadah ni adalah ta'ala balas 10. Kita buat ibadah dalam bulan Ramadhan tambah lagi. Uh, lebih lagi ganjarannya. دريبود أبو هريرة رضي الله عنه دريبود أبو هريرة رضي الله عنه بابا وسن النبي صلى الله عليه وسلم رسالة من رمضان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما حضر رمضان قد جاءكم شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين وفيه ليلة خير من ألف شهر wahurima man hurima khairuha faqad hurima sesungguhnya telah datang kepada kepada bulan yang penuh berkat di mana Allah mewajibkan kamu berpuasa ketika itu pintu-pintu dibuka ketika itu pintu-pintu dibuka dibuka yakni syurga. pintu syurga pintu-pintu neraka ditutup dan syaitan-syaitan dia di bulan ini terdapat satu malam yang nilainya lebih berharga daripada seribu malam itu dipanggil malam Lailatul Lailatul Qadar. Sesiapa yang tidak memperolehi kebaikannya maka dia ditegah daripada memperolehi untuk selama-lamanya. Bulan Ramadan dia tak ambil peluang, maksudnya hurima khayruha. Dia tak ambil peluang bulan Ramadan ini dia buat macam bulan-bulan biasa. Tak ada sesuatu kelainan, tak ada satu keseronokan masuk bulan Ramadan. Orang yang beriman yang penuh dengan kesedaran ni dia masuk bulan Ramadan ni dia seronok. Bukan satu bulan yang menyiksa diri dia. Bagi orang yang malas puasa, Orang yang tak minat datangnya bulan Ramadan ni bukan jenis orang buat ibadat ni. Dia tak rasa suatu kebahagiaan, keseronokan dengan munculnya Ramadan. Dia rasa macam biasa je. Bahkan bulan Ramadan ni suatu bulan yang menyeksa dia. Sebab apa? Nak kena berlapor, nak kena berdahaga. Tak boleh makan, tak boleh minum. Jadi, dia tak ambil peluang dalam bulan Ramadan, dia diharamkan kebaikan bulan Ramadan. jadi, kita jangan termasuk dalam golongan itu. Golongan yang diharamkan memperolehi kebaikan dalam bulan Ramadan. اف من ارفجح كثيرا كنت عند عتبه بن فرقد وهو يحدث عن رمضان قال فدخل علينا رسول قال فدخل علينا رجل من اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فلما راه عتبه هابه فسكت قال فحدث فحدث عن رمضان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في رمضان تغلق ابواب النار وتفتح ابواب الجنه mutasaffadu fihi shayatin qala ya qala wa yunadi fihi malakun ya baghial khairi abshir ya baghial sharri aqsid hatta yanqadi pada suatu ketika aku berada di rumah Uthbah bin Farqat jadi al fajah kata pada suatu ketika aku berada di rumah Uthbah bin Farqat kebetulan dia sedang berbicara puasa di bulan Ramadan. Tiba-tiba masuk seorang lelaki yang merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala melihatnya, dia pun merasa segan. Dengan seketika seketika berdiam diri. bila sahabat masuk jadi diam, segan, jadi malu. Namun sebelum itu dia sempat meminta lelaki supaya menceritakan tentang puasa bulan Ramadan. Dia menceritakan, "Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai keistimewaan bulan Ramadan." Di bulan itu pintu-pintu neraka ditutup, pintu-pintu syurga dibuka dan syaitan-syaitan dibelenggu. Katanya lagi, sebaik bulan Ramadhan tiba, seorang malaikat menyeru, Wahai pencipta kebaikan, bergembirilah. Siapa-siapa yang jenis kaki ibadat, yang mencipta kebaikan, gembirilah dengan kemunculan Ramadhan ini. Wahai pencipta kejahatan, orang yang jenis kaki maksiat, suka buat dosa, hentikanlah, padan-padanlah, dah masuklah Ramadan ni, jangan teruskan. Malaikat menjuru kata-kata itu hingga bulan Ramadan tak akhir. Malaikat panggil, wahai yang jenis kaki padat, yang nak masuk syurga, mana gembira lah kamu. Allah tak ada buka peluang besar, banyak besar, banyak bulan-bulan Ramadan ni. Sehingga dalam hadis tadi sebut, bahawa dalam bulan Ramadan itu ada suatu hari yang bila diamalkan di amalan berpetalan dengan bulan tersebut, dengan malam tersebut khairu khairu min alf lebih baik daripada seribu bulan seribu bulan ini lebih kurang 83 tahun apabila sesuatu amalan bertepatan dengan malam Lailatul Qadar bila sebut saya malam Lailatul Qadar saya nak tanya tuan-tuan tuan-tuan pernah dapat tak malam Lailatul Qadar Ha, ah, tahun ni nak kena puluh ni. Ni tak masuk lagi ni. hal lepas-lepas. Pernah menghasil tak dapat malam dari itu kadang? Saya nak tolong jawab bagi pihak tuan-tuan. Tuan-tuan dengan susah hati. Tuan-tuan nak jawab kata tak pernah kan? Itu saya tahu. Semua ni akan jawab tak pernah dapat malam dari tu kadang. Saya nak jawab bagi pihak tuan-tuan. Tuan-tuan semua dapat. Ui macam mana ni kami tak pernah dapat langsung ni. Sebab orang faham dapatlah itu ganda ni dapat satu macam satu objek macam suatu objek yang datang daripada langit yang apa kalau dulu kita tengok cerita apa tu kanak-kanak tu UFO turun daripada langit nampak oleh itu kadang macam tu lah kot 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 macam tu turun macam tu oh dapat sambut dapat sambut ke dapat tengok ke dia ada itu kadang bukan macam tu dia merupakan satu suasana semua tuan-tuan ni dapat oleh itu kadang Alhamdulillah sebab apa dia merupakan Malam tu dia suasana, diturunkan keberkatan. Malam tu, adakah tidak kita sembahyang maghrib? Contohnya berlaku malam 23 ke 27 ke malam-malam gaji kan? Malam tu kan kita sembahyang maghrib. Ataupun kita lebih-lebih lagi sembahyang berjemaah. Lepas tu kan kita sembahyang tarawih. Kalau berlakunya malam 27, malam tu kita buat tarawih. Malam tu kita berselawat, kita berzikir, kita baca Quran. Ataupun kita bersedekah. Maknanya itulah, itu tak ada dia datang kebetulan malam itu, malam tu semua orang dapat. Cuma alamat. Alamat ni maknanya tanda. Tanda tu Allah Ta'ala bagi kepada orang-orang yang tertentu. Yang tu mungkin kita tak dapat. Semua orang dapat dari dua kadar. Tapi dok selama ni yang kita dah faham itu kadang kadar ni, macam UFO tu orang daripada langit ni, daripada bulan. Tak pernah dapat, tak pernah tengok. Sampai kemati tak pernah dapat. Kalau macam tu. Jadi tiap-tiap tahun juga dapat dari dua kadar. Cuma alamat ataupun tanda Allah Ta'ala bagi kepada orang-orang yang tertentu. Haa, tu orang tu tak tahu dah siapa yang dapat kan. Siapa yang dapat. Haa, jadi Alhamdulillah dapat. Jadi tahun ni pun akan dapat lagi. Cuma bila kita tak tahu dia punya tanda, kita tak bersungguh lah. Ha? Tak perlu lah buat lebih kurang. Macam-macam biasa. Buat macam malam-malam biasa. Contohnya malam 27 berlaku. Kita buat macam malam-malam lain. Sebab tak ada tanda. Sebab itu dia sebuah bersedia sebelum masuk Ramadan. Dan masuk Ramadan dah kulut. Masuk malam-malam yang terakhir, lebih-lebih nak -lebih tindak ganjil, lagi pulut bagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah. Sekolah yang terakhir itu lagi dia pulut. Dia etikahnya, kiamulahnya. ah ha, yang tu jenis macam tu barulah kemungkinan besar akan memperolehi tanda-tandanya. Diruayatkan oleh Imam Ahmad, Nasai dan juga dan sanak yang baik. Dan sanaknya baik. Daripada Abu Hurairah bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda As-salawatul khamsu wal jumatu ila -juma al wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahun Idza jatuni bats al kaba'ir Salat lima waktu Jumaat ke Jumaat dan Ramadan ke Ramadan berikutnya dapat menghapuskan dosa-dosa kecil yang dilakukan pada masa yang terletak di antara kedua jarak ini setiap ibadah tersebut selagi dosa besar dijauhi. Antara semayang dengan semayang. Tadi semayang apa tadi? Semayang sumpuh. Bila semayang sumpuh, dia duduk tunggu pula. Nak semayang zuhur. Semayang zuhur tunggu semayang zuhur pula. Fadhalikum warribab. Disebut di dalam suatu hadis yang demikian itu. Menunggu semayang selepas semayang. Lepas semayang dia tunggu masuk semayang ke kedua. Lepas semayang kedua duduk tunggu lagi. Kedah, kalau dia balik rumah pun dia datang pula cepat. Dia tunggu tak sama-sama nak masuk waktu semayang yang kedua. Di antara tu pun dia memperoleh pahala. Kalau kita tengok pahala buat semayang ni pergi masjid, pergi semayang dan pergi ke masjid. Ke masjid ni disebut dalam hadis yang dirawayatkan oleh Imam Muslim. Setiap langkah kita tu. Sebab tu Nabi kata, Fa'ah sinu wudhu, perelokkan wudhu. Perelokkan wudhu ni bukan sekadar mana ma, me, ma, membahasahi anggota-anggota yang wajib. Bahkan digalakkan supaya kita lajak lebih. Yang namanya asbal wudu ala ala makare. Sempurnakan wudu walaupun di dalam keadaan tak suka. Tak suka ni mesti sejuk. Oh, mesti sejuk tuan-tuan kalau kita duduk dalam mesti sejuk ni nak kena air jadi takut. Sejuk, air mesti Sempurnakan juga. Sempurna ini kita membasuh anggota wudu lebih daripada sempadan. Kerana di akhirat nanti Rasulullah SAW bersabda Inna ummati tuna yaumal qiyamati Wa fi riwayatin Inna ummatina yuda'una Yaumal qiyamati hurran muhajjalina Min asaril wudu Faman istatua ayutila hurratahu fal yaf'an Sesungguhnya umatku diseru Ataupun dipanggil Ataupun datang kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat Di dalam keadaan hurran Ataupun hurrah Hurran ataupun hurrah Wurah ni muka putih di muka. Muhajaling kaki. Putih di kaki. Kalau kita tengok kuda kan. Kuda yang hebat-hebat, yang bersosor, yang canggih-canggih, yang mahal-mahal. Itu -mahal, badan dia putih ataupun coklat. Muka put, Badan dia uh, coklat ataupun hitam. Muka putih. Muka tu lah yang dipanggil Wurah. Cahaya. Jadi umat tu pada hari kiamat Nabi kata dia datang bertemu dengan Allah dalam keadaan muka bercahaya, kaki, tangan bercahaya. Kesan daripada Wurah. Oleh kerana itu siapa-siapa yang nak lebihkan putih dia cahayanya hendaklah dia pelajak sempadan. Dalam Quran kata ilal marafid sampai ke siku. putih sampai ke situ tapi nak lebih lagi lajak lagi. Kalau muka sampai ubun-ubun ni, itu tu disyarahkan pula oleh ulama dalam kitab-kitab fiqah. Kalau kaki sampai kat pukul lalu, lajak sampai ke beting. Sebab nak lebihkan cahaya tu. Ah nak lebihkan cahaya. Jadi dia kata di sini Uh, semayang antara semayang penghapus dosa Jumaat ke Jumaat, Ramadan ke Ramadan. Penghapus dosa-dosa yang dilakukan di antaranya sejauh, sejauh, mana, selama mana tidak melakukan dosa besar. Kerana dosa besar ini, dia memerlukan kita taubat. Adapun dosa-dosa yang kecil, innal hasanati yuzhi penas sayyiat. Quran kata sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu dapat menghapuskan kejahatan. Kejahatan yang dimaksudkan di sini yang dihuraikan oleh para ulama iaitu dosa-dosa kecil. Kita buat ibadah ni, gugur dosa, gugur dosa, gugur dosa. Kita semayang, gugur dosa. Ambil, ambil semayang, gugur dosa. Uh, puasa, gugur dosa. Tuan-tuan, duduklah majlis ni, gugur dosa. Kalau nak tuan-tuan dosa, dosa banyak digugurkan, duduk lama-lama. Sebab darah kita ni dua jam setengah. Lagi lama kita buat darah, lagi banyak dosa kita digugur oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan jangan susah hati. Dua jam setengah ya, Cik. Dua jam setengah ya. Saya pernah masuk daurah empat jam setengah. Saya nak cerita dia pengalaman. Empat jam setengah saya masuk daurah tafsir. Empat jam setengah tak boleh nak bangun keluar ke pergi tandas tak boleh. Kami masuk dalam dewan tu dikunci dewan. Masa saya belajar Pakistan dulu. Punya syadi, punya kerah. Kita nak perbetul pinggang macam nak bangun. Ha? Utuh kahir. Kahir jari tu. Kekah kahir. Tundin hari ya. Oh, kau, kenapa bangun? ni? nak pergi ke mana? Kau nak ikut tandas lah. Betul, betul. Habis betul. Banking punya melana Pakistan ni kerah banking. Kita tengok buku dia pun takut. Kena saya kena 4 jam setengah. Daripada pukul 8 rapat tu Zohor masuk turah tafsir. Sebab tuan-tuan, dia nak tamatkan sebulan 30 juzuk. 30 juzuk tu sebulan yang habis. Dia tafsir. Kita 30 juzuk tu 20 tahun tak habis. 20 tahun lagi habis tak habis-habis. Sebab ada goreng banyak. Baca satu ayat masuk Amerika lah, masuk Usano, hmm. duk cerita isu semasa. Tak fokus ayat, terjemah pun. Tak habis lagi, apatah lagi tafsir. Itu yang 20 tahun. Ada dah tuan-tuan, dah tamat dah. Sebuah Quran lagi tafsir. Ada yang siapa yang tamat? Berapa kali dah tamat tafsir? Sebab apa tak boleh? Bukan tuan-tuan tak, tak hebat. Tuan-tuan hebat kerana cara tu tak tahu. Dia sekali daurah ni dikena 4 jam, 5 jam. Saya kena dua kali. Rasa pening rasa. Tak boleh betul tuan-tuan nak tandang pun tak boleh. Tapi sekarang ni tak ada masalah tuan-tuan. Tuan-tuan mengantuk, tuan-tuan boleh hudu. Tak ada masalah. Kita tak ada syadid. Tuan-tuan rasa nak perbetul tingkah tuan-tuan boleh bangun. Nak minum teh, tuan-tuan boleh keluar sekejap. Masuk. Jangan keluar-keluar tu. Tak ada apa. Maknanya, nak bagi dosa kita digugurkan oleh Allah Ta'ala ni duduk dalam majlis ilmu banyak-banyak. Ini melibatkan dosa-dosa kecil. Dosa besar, Ibnu Abbas kata senang je. Kita nak kenal, nak beza dosa kecil, dosa besar. Pertamanya dosa besar ni kalau kita kita buat ataupun mana-mana orang buat dia dikenakan hukuman antah dunia. Hukuman pancung, potong tangan sebab ah, itu dosa besar lah tu tanda dia. Orang ah, mencuri kita kena agak kan. Orang mencuri kena kan? agak kena, kena sebat itu dosa besar. Ataupun dijanjikan seksa bubur. Itu pun dosa besar juga. Ataupun yang ketiga dikenakan azab di akhirat maksudnya tu. Si pelakunya itu confirm dosa besar. Selain daripada tak dijanjikan hukuman dunia, seksa kubur dan diarah itu dipanggil dosa kecil. Dan dosa kecil ni dengan kita buat ibadat ni dihapuskan dosa oleh Allah. Ha, Allah Subhanahu Wa Taala hapuskan. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri bahawa sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadhana arafa hududahu wa tahaffaza mimma kana yanbaghi an yatahaff, an yatahaffaza minhu." Kafara ma kana qablahu. Artinya, sesiapa berpuasa pada bulan Ramadan mengetahui mengetahui batasan-batasannya dan menjaga dirinya daripada segala apa yang patut dijaga, maka Allah akan menghapuskan dosa-dosa yang dilakukan sebelum ini. Diroyakkan oleh Imam Ahmad dan Al-Bayhaqi dengan sanad yang baik. Daripada Abu Hurairah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufrala ma taqaddama min dzambi." Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadhan penuh dengan keimanan, penuh dengan keyakinan puasa itu datang daripada Allah dengan penuh dengan kesedaran, Penuh dengan pengharapan pahala di sisi Allah mengharapkan keredaan Allah maknanya dia ikhlas maka dosa-dosanya yang terdahulu diampuni oleh Allah amaran bagi orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan ha ni amaran nat bad amalan Allah Taala bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi wanilah dia akan dijanjikan balasannya dijanjikan hukumannya bagi orang-orang yang meninggalkan puasa dalam bulan Ramadan Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Oral Islamu wa qawaidud din thalathatun alahinna ussisa al-islamu man taraka wahidatan minhun fahuwa biha kafirun halalud dam wa shahadatu an la an la ilaha illallah was salatul maktubatu wa sawm ramadan ikatan Islam dan sendi agama ada tiga. Inilah yang menjadi asas berdirinya Islam. Sesiapa yang meninggalkan satu daripada daripadanya berarti orang itu kafir terhadapnya dan darahnya halal untuk ditumpahkan. Yaitu mengakui bahawa tiada Tuhan selain Allah. Salat lima fardu, uh, salat fardu dan juga puasa bulan Ramadan. Jadi ini asas Islam. Siapa-siapa yang meninggalkannya dia kata kafir halal darah. Uh, syahadah la ilaha illallah. Ah ini perlukan kepada per perbahasan. Maknanya syahadat Tuhan ilah Allah ni orang yang tak mengucap. Tak mengucap ni berada di jalan medan perang. Medan perang masa pelaku pembunuh. Ha? Kadang-kadang orang tak faham. Sama ada daripada kalangan orang Islam atau orang yang bukan Islam. Itu yang ada ura-ura nak digugurkan hadis yang nombor 8, hadis yang matan arba'inu. Ha, sebab umir tu aku kautinan nas. Aku diperintahkan membunuh manusia. Ha, jadi di situ dalam situasi keadaan berperang. Kalau dalam keadaan aman, la ikraha din, tidak ada paksaan di muda agama. Orang kafir tak boleh kita paksa Pucat dua kali syahadah. itu kena jelas. Yang keduanya dia kata di sini Selayang maktubah. Tak semayang itu kafir dan halal darah. Ini bagi orang yang mengingkari kewajipannya. Dia kata semayang tak wajib. Orang Islam, dia kata semayang tak wajib. Puasa tak, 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 tak wajib. Itu dia menafikan kewajipan. Dia kata dia tak buat. Kalau dia tak buat, dia kena tak Bagi masak Hanafi. Kalau masak syafi'i, orang tinggal semayang, dia kena hudud. Sebahagian daripada betul hudud ni, dia kena pancung. Kalau tak semayang suhu, maghrib. Nak pancung dia, suruh maghrib. Pada waktu maghrib. Dan suruh dia bertobat. Kenapa tak pancung waktu asal? Kok-kok dia jamuk. Jamuk ni mungkin dia musafir. Ataupun tak semestinya jamuk ni musafir, dia musyakoh. Musyakoh ni kesulitan. Uh, cuma kadang-kadang kita ni kita tak bezakan antara kosa dengan jamak. Kita anggap kaedah dia sama, hukum dia sama, sebenarnya dia tak sama. Kalau kita nak kosa, dia disyaratkan kena musafir. Sebab Allah Taala sebut dalam Al quran dalam surah An-Nisa ah uh, idza la junaha alaikum an taqsuru minas salah. Uh, laisa alaikum junahum an taqsuru minasolah tidak menjadi dosa kepada kamu apabila kamu bersama musafir di atas muka bumi atau untuk kamu kosa semayang. Maknanya syarat kosa mesti musafir. Ada pun syarat jamak, dia tak semesti musafir. Syarat jamak dia musyakoh. Apa makna musyakoh? Maknanya berlaku kesulitan. Duduk di rumah pun boleh. Oh, kalau kita tengok di dalam kitab Fikos Sunnah dalam ni uh, dalam bab semayang jamak kosa ni Lepas tu dalam kitab Islami wa Adil lah tu dan kitab-kitab lain. Like, sebagai ulama cerita tujuh untuk melayakkan seseorang itu Jama Musafir sebahagian daripadanya. Kalau kita dia asalkan musyaqqah. Musyaqqah ni duduk di rumah. Kesulitan. Orang yang uzur. Contohnya orang yang duduk cuci darah, ha? Kan? melibatkan dua waktu bercancah macam ni boleh Di dalam mazhab Hambali Begitu orang juga orang yang istihadah. Selalu keluar kuda bar. Orang yang silsilah silsilah sil, bau kencing tak lawan. Itu macam tu. Dia boleh jamak. Orang yang duduk tak katil, wayar, penuh badan. Eh? Saya baru satu dua wayar pun dah rasa besar. Ini orang duduk tak katil, penuh badan waya. Lah. Dia nak ambil sepaya sampai bayar. Orang macam ni juga boleh jamak. Orang macam ni dia boleh jamak. Bila sebut jamak dia terbagi kepada dua. Sama ada jamak hakiki, takdim ataupun takhir. Sebagian ulama kata boleh jamak jamak hakiki seperti mazhab Hanbali. Jamak takdim ke orang yang uzur ni ataupun takhir. Kalau di dalam mazhab lain dia jamak suri. Apa maksud jamak suri? Semayang Zohor di hujung waktu. Dekat-dekat nak masuk waktu asal. 10 minit lagi nak masuk kan? Ataupun 5 minit dia semayang. Habis saja bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Masuk waktu asal. Mayang pula asal. Mayang asal di awal waktu. Mayang zuhur di hujung waktu. Itu dia panggil jamak tu kan? Tetapi masih waktu yang berbeza. Kan? Masih di dalam waktu masing-masing. Sebab dalam mazal Hanafi kalau orang semayang jamak dalam waktu yang sama. Jamak takdir ataupun jamak takhir itu dosa besar tak boleh saya mula-mula mengaji saya terkejut kenapa ada pendapat yang musuh besar sedangkan dalam mazhab syafi'i kita ada yang mak takut dia, dia tak boleh sebab dia kalau sebab tu kalau orang tak mengaji mazhab Hanafi dia kata dia punya ashabul ra'i mazhab Hanafi ni banyak ikut akal sebenarnya tak dia ada dalil dia sama ada daripada Quran hadis ataupun pendapat para sahabat kerana dalam Quran Allah Taala sebut dalam surah al-baqarah hafizu 'ala salawati salawati wa qumu lillahi qanitin Waktu tu Allah Ta'ala sebut lagi uh, Inna solata Kainat alal mu'minina Kitaban mawkuta Sesungguhnya semayang bagi orang yang beriman Waktu-waktu yang telah ditetapkan Zohor, waktu Zohor mayam Zohor Waktu Asar mayam Asar Jadi kalau kita jamak kita bawa mari mayam Asar dalam waktu Zohor Sedangkan Asar tak masuk lebih. Kalau semayang jamak tak akhir pula, bawa mari Mayam Zohor kepada waktu Asar Sedangkan waktu Zohor dah habis Waktu dosa-dosa so dia kata Ha, nah, itu perbahasan filah ulama' dalam bahas jamak. Okey. Ah uh, hadis yang keberapa tadi? Hadis uh, yang keempat kan? Uh, okey, uh, hadis yang pertama Pak rang amaran bagi orang yang meninggalkan puasa. Ia masuk kafe di sini dia menolak kewajipan. Kalau dia saja tinggal semayang, saja tinggal puasa dia tak kafe. Dosa besar tapi dia tak kafe dan tak boleh dipancung, tak boleh dibunuh. Ah, itu bagi kalau mazhab yang lain tinggal sembahyang ni dikenakan takzir mazhab syafiie dia pancung bukan kerana murtad tapi dia pancung kerana hudud daripada Abu Hurairah bahasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man aftara yawman min ramadan fi ghairi rukhsatin urkhasallahu lahu lam yaqdi 'anhu siyamu adh-dhahri lam yaqdi uh, 'anhu siyamu adh-dhahri wa in samahu artinya Sesiapa berbuka suatu hari bulan Ramadan bukan kerana diberi keringan. Eh? Tak ada musyakoh, tak ada kuzuran apa saja-saja dia buka puasa bulan Ramadan. Yang diberi, uh, yang diberi oleh Allah kepada dirinya, maka puasanya tidak dapat digantikan meskipun orang itu berpuasa sepanjang tahun. Nak dapat fadilat kelebihan puasa tu tak dapat. Dia puasa setahun. Nak ganti balik kotor tu Sekadar lepas kewajipan tu fadilat tu dia tak dapat. Ha, uh, nak menunjukkan besarnya fadilat seseorang yang berpuasa di bulan Ramadan. Sehingga hari lain kalau diganti pun tidak menyamai, tidak menepati. Al-Bukhari pun kata bahawa terdapat satu hadis dari Abu Hurairah yang dianggap sebagai hadis marfu'. Hadis marfu' ni hadis yang diangkat kepada Nabi sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man aftara yawman min Ramadan min ghairi uzrin wala maradin lam yaqdihu lam yaqdihu shawm shawm dahri wa in samahu. Sesiapa yang berbuka satu hari di bulan Ramadan. Ah, di bulan Ramadhan bukan kerana uzur ataupun sakit maka dia tidak dapat digantikan dengan berpuasa sepanjang tahun sekali pun dia bersedia melakukannya. Ini pendapat Ibnu Abbas. Ha, sebenarnya ini adalah mauquf kepada uh, Ibnu Mas'ud. Ah, ha, Kepada Ibnu Mas'ud bukan daripada Nabi. Maknanya asal daripada Ibnu Mas'ud. Az-Zahabi berkata adalah suatu ketetapan di sisi kaum muslimin, kaum mukminin, Bahawa seorang yang meninggalkan puasa Ramadan bukan kerana sakit adalah lebih jahat daripada pelacur dan pemabuk. Bahkan mereka meragukan keislamannya. Orang tinggal puasa ni Islamnya betul ke dia ni orang Islam? Dia ragukan tentang keislamannya. Dan boleh didakwah sebagai zindik. Boleh dianggap sebagai zindik. Sebagai orang yang dianggap bukan Islam. Dan sama sekali tidak bermoral. Cara menetapkan bulan Ramadan. Bulan Ramadan dikenal pasti dengan cara melihat anak bulan. Meskipun hanya disaksikan oleh satu orang yang bersifat adil. Ataupun dengan cara menggenapnya bulan Syakban. Ah ini kita senanglah sebab setiap negeri tengok dan di, diumumkan. Ha, jadi yang ni kita pelaju je. Untuk mengetahui tentang bulan Ramadan, kita akan di, diumumkan. Ha, diumumkan bila berasuknya bulan Ramadan. Begitu juga raya. Jadi hadis-hadis yang macam ni kita kita pelajukan. Ha, yang pertama hadis Ibn Umar radhiyallahu anhu katanya. Tarana nasul hilala tu Rasulullah s.a.w. inni ra'aituhu fa'asamahu wa amaran nasa bi'asuyamih. Ramai orang menunggu kemunculan anak bulan. Maka saya memberitahu kepada Rasulullah SAW bahawa saya telah pun melihatnya. Oleh itu, Nabi SAW pun berpuasa dan menyuruhkan kaum muslimin supaya memulakan puasa. Daripada Abu Hurairah bahawa Nabi SAW bersabda, Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaikum fa akmilu addata sya'bana thalathina yawman. Berpuasalah kamu jika melihatnya. Melihatnya anak bulan dan berbukalah kamu apabila melihatnya. Jika kamu tidak dapat melihatnya disebabkan cuaca berawan, berawan maknanya mata, bulan tak dapat dilihat, dilindungi oleh awan, maka genaklah bulan Syakban hingga 30 hari Jadi kalau tengok hari uh, 29 Syakban, tengok tak nampak. Besok puasa, uh, besok tak puasa terus. Tak nampak, genakkan 30. 30 Syakban. Kalau nampak, puasa esok. kan harinya puasa, maka Syakban jadi 29. Begitu juga kaedah apa? Kaedah masuk raya. Ha, apa sama juga. Kalau nampak, walaupun 29, esok esok raya. Menunjukkan kepada kita bahawa, uh, kalau kita tengok dalam hadis Nabi ini, Nabi bukan sentiasa seumur hidup dia 30 hari. 30 orang matang dia puasa. Kadang-kadang 29, kadang-kadang 30. Berdasarkan tengok, tengok anak bulan nampak ataupun tidak. Kadang-kadang dulu kita kecil-kecil dulu orang nak sebut. Selepas beberapa hari, oh anak bulan sebenarnya dah besar dah. Kita tersilap membuat keputusan. Tak raya ataupun tak puasa. Kita pernah dengar nak dengar orang tua sebut. Sebenarnya tak salah. Sebab kaedahnya Nabi kata kalau nampak. Kalau nampak, besok syakban. Ataupun kalau nampak, esok raya. Tapi tak nampak. Walaupun selepas, daripada tu, kelihatan besar anak bulan. Itu tidak menjadi satu kesalahan. Dan masalah. Bukan menjadi satu masalah teruskan dengan hukum tersebut. Nampak berpuasa dan nampak tak nampak tidak berpuasa. At-Tirmizi berkata, inilah yang menjadi amalan sebenarnya besar ulama mereka. Uh, ulama sebagai besar ulama. Mereka berkata, kesaksian seorang lelaki diterima apabila dirinya mendakwa telah melihat anak bulan. Sebagai petanda bermulanya bulan Ramadan. Pendapat ini turut dijadikan pegangan oleh Ibnu Mubarak, Syafi'i dan Ahmad menurut Nawawi. Inilah pendapat yang lebih kuat. Zaman dulu orang tengok seorang ni tengok bagi tahu Rasulullah. Sudah tak iklan kan esok pasal. Kalau raya esok raya. Sekarang ni 13 negeri semua dia. Setiap negeri bukan seorang, belum dua orang. Jadi tak ada masalah lah sekarang ni. Di Malaysia tak ada penin. Sama ada nak menentukan maksudnya bulan Ramadan ataupun raya. Kita ikut saja ulil amri, pemerintah di dalam negara kita. Kemudian anak bulan sebagai petanda bermulanya bulan Syawal mestilah mengenakan bulan Ramadan hingga 30 hari. Sebab kesaksian satu orang lelaki bersifat adil yang melihat anak bulan adalah masalah yang tidak dapat diterima, tidak memadai. Demikian pendapat sebilangan yang Hak tadi kata padan. Yang kedua kata tak padan. Seorang. Maknanya kena beberapa orang yang melihat. Mereka mensyaratkan bahawa anak bulan syawal mestilah disaksikan dua orang bersifat adil. Adil ini tidak fasik lah. Kecuali Abu Saur. Di mana ia tidak membezakan antara anak bulan syawal dengan anak bulan Ramadan. Anak bulan syawal sebagai ulama kata seorang. Padahal lah. Tapi bulan Ramadan kena dua. Nak menentukan eh, nak, nak raya syawal kena dua. Tapi sebagai ulama kata sama je. Seorang untuk menentukan Ramadan. Saksi seorang yang tengok anak bulan. Begitu juga seorang untuk menentukan syawal. Sama. Ha, cuma sebagai ulama dia bezakan. Kalau untuk raya ha, kena dua orang paling kurang. Ibn Rushd berkata mazhab Abu Bakar bin Al-Munzir merupakan mazhab Abu Sawr. Bila dia sebut mazhab Abu Bakar, Al-Munzir dan juga Abu Saur. Hadirin sekalian sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Jadi munculkan kepada kita mazhab mazhab ni bukan terhenti dengan empat dia. Hatu kena mazhab yang besar. Mazhab yang besar empat. Syafi'i, Abali, Maliki, Hanafi. Mazhab ni berpuluh mazhab. Cuma bagi kita orang awam ni. Sekurang-kurangnya kita kena tahu ada empat. Ini nak menceritakan tentang keluasan ilmu Islam. Banyaklah orang sebut kan Islam ni luas, Islam ni ringan, Islam ni mudah. Tetapi bila diceritakan kepada orang di payah dia anggap kawal-kawal pendapat-pendapat ayah ni dilambak depan masyarakat. Dihidang kepada orang-orang awam, orang lalu. Jadi susah nak orang kan? Tak dinafikan apa yang dibentangkan itu sebahagian daripada pendapat ulama. Dibentangkan juga tetapi ambil juga pendapat-pendapat yang memudahkan masyarakat untuk beramal. Contohnya yang saya sebutkan di tadi Memang ada di dalam kitab salah satu daripada perkara yang membantahkan puasa Dia letak part yang pertama uh, Dalam kitab ilaman penutup dan juga dalam kitab-kitab lain pun sebut sama Saya baca sikit sebagai headline sebelum kita sambung Kalau nak bagi tonton saya keluar sikit Orang yang berpuasa boleh batal puasa dengan sebab 10 perkara. Pertamanya memasukkan sesuatu benda ke dalam rongga dengan sengaja, sekalipun sedikit. Setengah daripadanya seperti menelan kahak. Batal ah. Kalau dalam masa seperti ini menelan kahak batal. Setelah keluar daripada dahir iaitu makhrash ha. Itu makhrash ha. Kahak keluar lebih sikit. Atas begitu. Telah batal. Betul. Telang, betul. Sebab apa? Masuk sesuatu ke dalam rongga. Kalau dalam Matur Al-Batrain, masuk Ain Dunia. Ain Dunia itu benda. Seperti tahi sembelik yang telah terjujur masuk balik. Dia sebut contoh ni. Kahak tahi sembelik. Sebab tu ada viral kan. Orang ngajur tahi sembelik ni patah wasap. Sebab ada lagi tak. Saya nak bagi tahu sebelum kita sambung hadis-hadis tadi. Di mana asas yang sebahagian ulama' beristihak kata tarik sumedik ke masuk sesuatu ke dalam rotor ni batal Batak puasa dia bukan ada hadis tu kan itu istihad dia ambil daripada hadis bab istinsyak yang Nabi SAW bersabda baligh fil istinsyak illa an takuna saiman bersungguhlah ketika istinsyak apa makna istinsyak Masuk air ke dalam lubang hidung. Mutwatah, kita koma kan. Sebagian daripada perkara sunat ni, kita basuh tangan dulu. Lepas kita koma masuk dalam lubang hidung. Nabi suruh isteri ini sedut dengan kuat. Balir. Balir fil istinsyaq illa an takuna saiman kecuali ketika kamu berpuasa okey daripada hadis ini menjadi hujah sebahagian daripada ulama dan mazhab kata masuk sesuatu ke dalam rongga batal puasa. Hadis ni Hadis ni bukan cerita buat batal puasa. Jadi orang tarik orang masuk pemasuk buat puasa dengan hadis ini. Dua tafsiran ulama. Yang pertamanya ketika berpuasa tak boleh balik. Tak boleh bersungguh ketika masuk air ke dalam lubang hidung. Satu itu tafsiran. Andaian. Ihtimal daripada sebahagian ulama. Bila puasa boleh Istisak tapi jangan balik. Kalau balik, batal puasa. Dia kata macam tu. Nanti tak sebut pun. Anda yang sebut lama. Sebahagian yang kedua pula kata, istisak itu sendiri dalam ketika berpuasa tak boleh. Daripada hadis inilah yang menjadi asas yang mengatakan masuk sesuatu ke dalam rongga batal, batal puasa. Sedangkan hadis yang jelas tak disebut pun. Masuk sesuatu dalam rongga batal. Cuma yang disebut tadi, saya sebut tadi makan, minum, jimak, muntah dengan sana je ataupun pun uh, dia melakukan maksiat hak tu batal kerana maksiat itu dilarang dilakukan di dalam bulan puasa jadi masalah semelit ini hadirin sekalian siapa nak semelit angkat tangan dia ya Allah Tuhan aku aku nak qada hajat bagilah aku semelit siapa nak ada tak orang doa macam tu tak ada kan okey lulus satu lulus dia tak pernah doa untuk jadikan semelit ada tak? Dia memang makan pemakanan ataupun minuman yang memang dia, tujuannya untuk jadikan dia sembelit. Adalah. Doa pun tak pernah. Dia berusaha untuk jadi sembelit pun tak nak. Tak pernah. Tapi jadi sembelit juga secara kebetulan. Suatu takdir daripada Allah Ta'ala. Jadi yang Najih itu masuk balik pun adakah kendak dia? Oh, dia mesti memang nak tarik masuk balik. Tak ada. Bila orang kata hajat ni macam le. Sebab tu bila orang dah kata hajat dia kata lega. Sebab dia dapat keluar habis. Mana orang nak sudut balik. Tetapi jadi juga kerana sebelik, keunzuran sebelik, kerana sakit. Itu di luar daripada kemampuan kita. Sebab itu pendapat yang rajah sebelik masuk balik tak patut masuk. Ha, yang ni boleh, enemy boleh cut ni. Haa benda tu tak batal. Walaupun dah viral, tak apalah. Hak, dia, hak disebut tu betul berdasarkan kepada Mazat Cimi'i. Tapi di sudut rajahnya tak batal. Kalau tuan-tuan baca pula di dalam kitab uh, ni selingan, eh? Fatawa Yusuf Qaradawi. Dia pun bahas benda yang sama. Puasa ni orang puasa ikut seribu tahun lebih dah orang puasa. Orang tahu apa makna puasa. Benda-benda tu tak termasuk di dalam perkara yang membatalkan puasa. Kecuali yang ada nas yang jelas daripada Daripada hadis Nabi. Yang tu batal. Yang tak ada nas itu istihad. Bila sebut istihad, boleh kita ikut, boleh kita tak ikut. Bukan mesti. Bukan dengan makna mesti. Okey. Kita masuk kepada perbahasan sambungan tadi. Pengurusi kata kalau boleh kita bagi ruang. Break sekejap. Jadi 15 minit. Pukul sebelah kita rehat dulu. Tuan-tuan nak pergi bilik air ke? Nak minum ke? Pukul sebelah. Masuk balik. Dan kita tamatkan daurah kita pukul 11.00, insya Allah. Ha, mungkin ya, hadir sekarang nak keluar daripada masjid ni, nak berehat. api anis besar, nak minum untuk sekolah dan badan. Lepas tu tempat apa sudah, tak ada duit dalam insya Allah. Alhamdulillah, kalau tu boleh lihat dari sekolah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. alhamdulillahi uh, rabbil alamin wassalatu wassalamu ala wa ala allahumma barik lana fi sidri wa ismilan wa yumma an al-presentation ia profoundly kita ravisiti kita langkau kepada yang ketiga tu. yang lain, -lain tu kita banyak rakan. Uh, Tuan-tuan dah ngaji sebut ini kepada siapakah yang wajib wajib berpuasa, orang kafir dan orang gila tak wajib, yang tu dah kita ketahui. Kita masuk kepada yang ketiga. Seseorang yang diberi keringanan, keringanan berbuka namun diwajibkan membayar fidyah. Uh, kita tu, ni cukup dalam kosak kau boleh. Saya cetakkan tak sama ni. Saya yang ketiga. Anas di bawah apa? Di bawah rosak. bawah apa? Di bawah mana? Ah. Ah, ya yeah, betul. Huh? Seseorang yang diberi kerangan dan berbuka namun diwajibkan membayar fidyah. Dua ratus tujuh. Ah betul betul. Ah ha, ya tuan tuan dua tujuh. Saya empat dua empat tiga lapan. Betul ya? sesorang yang diberi keringanan berbuka maknanya ada golongan yang tak mampu berpuasa dalam bulan Ramadan di sini disebut beberapa golongan maka bila mereka tak mampu diharuskan mereka berbuka puasa yakni tidak berpuasa namun diwajibkan membayar fidyah ada golongan yang tak boleh berpuasa bulan Ramadan dia sakit tapi terlepas bulan Ramadan dia sembuh ada jenis tu kan Uh, dia uzur bulan Ramadan dia sakit maka dia tak wajibkan puasa. selepas bulan Ramadan dia sembuh yang tu dia kena qada balik ada satu orang ada satu golongan pula orang tua atau orang yang sakit yang tidak diharapkan sembuh berdasarkan kepada penilaian doktor doktor kata pak cik ni tak dia sembuh nak penyakit ni dia berterusan macam tu je maka dia boleh berpuasa puasa dia hanya bayar bayar fidyah tak wajib dia qada dia nak qada apa lepas bulan puasa pun dia sakit juga uzur itu pun tidak bertambah baik. Dia berterusan dalam keadaan keuzuran. Diberi keringanan untuk tidak berpuasa ke atas orang tua, baik lelaki maupun wanita. Orang sakit yang tidak mempunyai harapan untuk sembuh dan pekerja berat. Orang oh, berpuasa puasa ni kebetulan kena kerja berat, selesaikan kerja-kerja berat. Yang tidak memiliki kelapangan sumber rezeki. Kerja lain tak ada, yang tu kerja dia. Uh, kerja berat ke, kerja kontrak ke, kerja apa ke, uh, kait ke sawit ke. Kalau dulu-dulu orang buat benda. Biasa saya mengaji di pondok dulu. Tok Guru sebut buat kendang eh, sebab ketika bulan puasa tu dia, dia mari banjir. Kalau tak dituai dengan cepat pada tu dia, dia, dia masang. Bila pada tu masak, dia berah tak elok. Jadi kena secepat mungkin kena tuai dengan Dulu mana ada mesin. Dia pakai pakai dengan tangan. Kalau tetap, pakai tetap. Lepas ni pun terkenal dengan pati kan? Dia kenal pakai ketak. Pakcik sempat tu. Ha, jadi nak selesaikan satu halung sawah pati tu memang makan masa lah. Kadang-kadang satu bulan tu tak boleh puasa langsung. Ataupun beberapa hari dia tak mampu nak berpuasa. Ha, yang tu dia boleh berubah puasa. Lepas tu dia kena kodoh balik. Lepas bulan Ramadan. Ha, semua mereka diberi keringanan eh, untuk berbuka. Jika berpuasa akan mengakibatkan mereka kepayahan dan memberati mereka sepanjang bulan Ramadan tahun yang berkenaan pada tahun itu. Namun mereka diwajibkan memberi makan kepada seorang miskin pada setiap hari sebanyak satu sok. Ha, uh, satu sok maknanya segantang. Setengah sok, uh, satu sok setengah reda, setengah reda setengah, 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 setengah. Ataupun satu mud, satu mud ni maknanya secupak. Ketetapan ini sememangnya terjadi perselisihan pendapat di kalangan ulama' memandangkan tiada hadis menetapkan berapa banyak kadar yang mesti diberikan kepada orang miskin itu. Hadis tak ada. Kalau yang nak kena bayar fidyah ni ada yang kata segantang, ada yang kata secupuk. Kenapa beza? Kalau ada hadis tak ada bezalah. Ha. Cuma banyaklah perbahasan lagi. Kalau ada hadis pun ulama bahas. Kalau ada itu sahih tak sahih. Kalau sahih, ada itu mak nasih mangsu ke mangsuh ha, ke? panjang lagi. Cuma kita ambil kesimpulan di sini. Tidak ada hadis yang jelas berapa kadar yang kita nak kena bayar ganti tu. Sebab tu sebahagian ulama kata segantang, sebahagian yang kata satu cupok. ini uh, kerana filah berlaku kerana tidak ada dalil yang jelas. Cuma ambil daripada Ibnu Abbas, asal daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma rakhasa lisyaikh alkabir an yuftira wa yut'ima an kulli yawmin miskinan wa la qada'a alayhi. Diberi keringanan bagi orang tua untuk berbuka namun sebagai sebagai ganti dia diwajibkan memberi makan satu orang miskin pada tiap-tiap hari dan tidak perlu mengkodakannya. Tiap-tiap hari, tiap-tiap hari yang dia tinggal puasa tu. tidak perlu mengkodakan puasa yang telah ditinggalkannya. Riwayat Darul Qutnin dan juga Al-Hakim yang sama menyatakan kesahihan asar ini. Al-Bukhari meruayatkan daripada Atta' bahawa Anahu Sami'an bin Abbasin radhiyallahu anha. Aa, Bukhari meriwayatkan daripada Atta anahu sami Ibn Abbas radhiyallahu anhu yaqra'u wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin qala Ibn Abbas laysat bimangsuhah, mansuha wa asy-syaikhul kabir wal mar'atul kabir la yastati'ani an yasuma wa yut'ima ma kana kulli yawmin miskinan Dia pernah mendengar Ibn Abbas radhiyallahu an membaca ayat berikut bagi orang-orang yang sulit melakukannya, maknanya orang yang uzur melakukan puasa. Kenaklah mereka membayar fidyah, iaitu memberi makan satu orang miskin. berdasarkan kepada ayat surah ayat Al-Baqarah ayat 184. Kata Ibnu Abbas lagi, ayat ini tidak dimangsuhkan, maka tidak dibatalkan hukum dia. Ia ditujukan kepada orang-orang tua yang lanjut usia. Sama ada lelaki ataupun perempuan yang tidak mampu lagi berpuasa. Maknanya kalau dalam bulan puasa ni dia tak boleh nak puasa. Selepas bulan puasa pun sama nak ganti apa lepas bulan puasa pun dia, dia juga ha, banyak video hari tak payah kodoh dan sebagai ganti mereka dikendaki memberi makan satu orang miskin pada tiap-tiap hari di mana mereka tidak berpuasa berapa hari yang ditinggalkan dalam bulan puasa maka hari-hari itulah dikira untuk ganti ganti dengan cara apa? cara fidyah bagi fidyah dia bukan kodoh puasa demikian pula bagi orang yang sakit yang tidak ada harapan untuk sembuh dan tidak mampu untuk berpuasa dan seumpama ini sama hukumnya dengan orang-orang tua yang lanjut usia tanpa wujudnya perbezaan. Orang yang sakit dan juga orang tua yang uzur. Dia kena bayar fidyah tanpa kodol. Yang nak kena kodol ni orang yang musafir atau orang yang sakit dalam bulan puasa. Selepas bulan puasa dia sembuh. Ah, ni kena kodol. Ya Allah Ta'ala kata, فَمَنْكَانَ مِنْكُمْ مَرِضًا أَوْ ada سَفَرٍ Demikian pula para pekerja yang bergelut dengan kerja-kerja yang kasar dan berat. Ha, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Syekh Muhammad Abdul berkata bahawa ada pun yang dimaksudkan dengan orang-orang yang sukar melakukannya. Maknanya orang yang payah melakukan puasa dalam ayat tersebut adalah orang tua yang lanjut usia. Penderita penyakit yang tidak ada harapan untuk sembuh dan pekerja-pekerja berat yang merupakan mata pencarian yang tetap. Seperti mengeluarkan arang batu dan uh, dari tempat perlumbungan. Dalam bulan puasa, ini dah satu bab pula. Orang yang kerja berat, bulan-bulan puasa, dibolehkan dia berbuka puasa. Lepas bulan puasa pun, sepanjang tahun itulah kerja beratnya dia buat. Dia kontrak sepanjang masa kan. Mana ada bulan-bulan yang tertentu dia kena rehat, dia kena buat kerja lain. Sepanjang masa dia kena macam tu. ni pun juga dia kena bayar fidyah sahaja. Tak perlu dia nak kotor. Nak kotor pun lepas bulan Ramadan, dia sambung balik kerja berat. Maka yang tu pun dia kena bayar fidyah sahaja dengan memberi makan orang miskin. Syekh Muhammad Abdul berkata bahawa ada pun yang dimaksudkan dengan orang-orang yang sukar melakukannya dalam ayat tersebut adalah orang tua yang lanjut usia, penderita penyakit yang tidak harapan ada harapan untuk sembuh dan pekerja-pekerja berat yang merupakan mata pencarian yang tetap seperti mengeluarkan arang batu dan tempat dari tempat perlombongan. ini maknanya suasana keadaan orang kerja ketika itu. Dimajikan juga penjenayah yang diberi hukuman melakukan kerja-kerja berat untuk selama-lamanya jika mereka merasa kesulitan untuk menjalankan ibadah puasa di samping mereka memiliki harta sebagai bayar fidyah. Dulu-dulu penjenayah ini di, di, sebahagian daripada hukuman ni disuruh buat kerja berat. Bila buat kerja berat dalam malam buat kerja berat, bulan puasa dia tak mampu nak berpuasa. Maka dalam agama diberi kelonggaran untuk berbuka. Selepas bulan puasa, kerja berat itu berterusan lah. Sampai dia dibebaskan pun sama. Tak payah kodoh, dikena bayar kotor, ha, dia kena bayar fidyah. Ha, dia kena bayar fidyah. Demikian juga perempuan yang ha yang hamil. Ha, dia kata perempuan yang hamil dan perempuan yang menyusukan anak. Ha, yang ini boleh ambil perhatian ya, bagi bagi orang yang terlibat dalam masalah ini. Perempuan yang hamil dan menyusukan anak. Jika mereka berasa khawatir terhadap keselamatan diri atau anak-anak mereka, maka mereka dibolehkan berbuka puasa. Menurut Ibnu Abbas dan juga Ibnu Omar dan juga Ibnu Abbas, mereka diwajibkan membayar fidyah. Tidak diwajibkan mengkodoh puasa yang ditinggalkan. Ah, oh, ini sebahagian daripada ulama. Sebahagian daripada pendapat ulama diambil daripada uh, asar Ibnu Abbas dan juga Ibnu Umar. Mereka diwajibkan membayar fidyah, tidak diwajibkan mengqadakan puasa. Bagi siapa tadi? Perempuan yang mengandung dan perempuan yang menyusukan anak. Itu bagi pendapat Ibnu Abbas dan juga Ibnu Umar. Cuma ada pendapat lain di dalam mazhab Syafi'i kalau bimbang tentang diri mereka sahaja seorang perempuan yang mengandung dan menyusukan anak. Dia bimbang tentang diri dia, keselamatan diri dia. Dia kena apa dia? Boleh berbuka, besok dia pun bawa balik. Lepas bulan Ramadan, lepas bulan Ramadan, dia pun dah anak pun dah besar, kan? dia pun dah tak mengandung lagi, tak menyusukan anak lagi, dia kena bawa balik. Tetapi kalau dia bimbang dua, bimbang tentang keselamatan dirinya dan juga anak, anak ni mungkin sebab kurang susu ke ataupun ketika dia mengandung keselamatan anak pun dia susah hati. Dia kena buat dua. Qadha dan bayar fidyah. Ha, ah, itu satu pendapat dalam mazhab Syafi'i macam tu. Tetapi kita tengok dalam ni sama ada bimbang kepada anak sendiri, bimbang kepada keselamatan anak ataupun diri dia, ataupun bimbang kedua-duanya, padan dengan bayar fidyah. Ha? Dia nanti. Demikian juga perempuan yang hamil dan perempuan yang menyusukan anak. Ha, saya ulang, saya ulang balik dengan demikian perempuan yang hamil dan menyusukan anak jika mereka merasa khawatir terhadap keselamatan diri atau anak mereka mereka diperbolehkan berbuka ha, ini pendapat siapa ha, boleh berbuka boleh berbuka menurut ibnu abbas dan juga menurut ibnu menurut ibnu umar dan juga ibnu abbas mereka diwajibkan membayar fidyah dan tidak diwajibkan mengqada puasa ha, yang ditinggalkan Diriwayatkan oleh Abu Daud dan juga daripada Ikrimah bahawa أنا ابن عباس قال في قوله تعالى وعلى الذين يطيقنه وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين كانت رخصة للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وهما يطيقان الصيام أن يفطرا ويطعما ما كان كل يوم مسكينا وحبلا والمرضع إذا خافتا يعني إذا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا Bahawasanya Ibnu Abbas menjelaskan maksud firman Allah Ta'ala dan orang-orang yang sukar melakukannya diwajibkan membayar fidyah iaitu dengan memberi makan kepada satu orang miskin. Surah Al-Baqarah ayat 184. Bahawa ia memberikan keringanan kepada orang-orang tua yang lanjut usia sama ada lelaki maupun perempuan. Mereka akan mengalami kepayahan apabila berpuasa. Ha, kalau orang tua, perempuan yang mengandung dan menyusukan anak akan mengalami perkara keadaan yang sukar ataupun sulit bagi mereka. Mereka akan mengalami kepayahan apabila mereka berpuasa. Maka mereka dibolehkan berbuka puasa. Namun diwajibkan memberi makan pada satu orang miskin pada setiap hari sebagai bayaran fidyah. Demikian juga perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak jika mereka berasa khawatir terhadap keselamatan anak-anak mereka. Maka mereka dibolehkan berbuka namun diwajibkan memberi makan kepada orang miskin pada tiap-tiap hari pada tiap-tiap hari maka kena bayar fidyah je ya? kalau ikut satu riwayat ini tak payah nak qada balik jadi antara dua pendapat ini terpulang anda nak pilih pendapat yang mana satu kalau yang kata tadi yang membimbang tentang diri dia ibu yang mengandung dan menyusukan anak dan dengan anak sekali kena buat dua kan jadi terpulang nak bayar fidyah sahaja ataupun buat dua-dua buat dua-dua pandangan yang kedua Ha, saya tekan ni dua ulang-ulang dua tiga kali ni. Takut. Orang tengok live ni orang potong. Tengok. Saya jawab. Bayar satu. Sedangkan kami baca dalam kitab ni kena bayar dua. Ha, nanti saya tengok sini eh. Tengok dia kata sini. Perempuan yang mengandung dan menyusukan bayi. Sama ada anaknya sendiri. Ataupun menyusukan anak orang secara mengambil upah. Ataupun secara sukarela. Jika keduanya. Keduanya yang menyusukan anak ataupun mengandung tadi am yang anak dan dia uh, menyusukan anak dan mengandung takut jadi mudarat atas dirinya berpuasa nescaya hukumnya sama ma seperti macam orang yang sakit pada masalah satu hak sebelum ni disebut dalam ni kena qada dan dan tiada fidyah tetapi jika keduanya takutkan anak di dalam perutnya jadi gugur dengan sebab berpuasa ataupun kurang susu untuk bayi wajiblah atas keduanya atas yang mengandung dan menyusukan anak berbuka puasa wajib qada dan fidyah Ah, ha, tu sebab tu saya kata ini pendapat yang kedua. Pendapat yang pertama tadi, dia bayar video sahaja. Saya takut orang potong ni, orang tak tengok. Kalau fiqah oh, kami baca kitab lagu lain, ustaz sebut lagu lain. Saya baca dua-dua pendapat. Supaya tak jadi keliru dan tak jadi isu. Ah, ha, jadi kalau bagi masalah syufi'inya, kalau dia bimbang tentang keselamatan dia dan juga keselamatan anak, dia boleh buka puasa, dia kena kodoh dan dia kena bayar fidyah. Kalau pendapat pertama tadi, dia kena bayar fidyah sahaja tanpa kodoh. Ah? Ha? Ah, ha, terfurah. Boleh, boleh. Ada pendapat tu? Boleh. Ha, boleh tuan-tuan nak pilih mana satu. Tinggal 10 minit lagi ni saya buka soalan. Lepas hari Ah, ha. oh, boleh. Hmm. Biasanya orang yang mampu pun sebelum mampu selepas tu sebab dalam bulan puasa dok mengesahkan nak sambut raya tu. Boleh? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, ada 10 minit lagi saya buka soalan. Musi tadi sebut semua buka soalan. Kalau tak ada saya sambung balik ah. Saya sambung ni jadi dua jam pula lah. Tak apa nak nak berhenti rehat awal. Tak apa banyak dah kita baca tadi. Jadi hak lebih yang saya tak sempat baca tu tuan-tuan boleh baca di rumah ah. Dan apa itu insya Allah. Tuan-tuan baca pula di rumah. Sampai habis. Jadi senanglah bila berlaku bulan Ramadan ni kita buat kita berpuasa beribadah dengan ilmu. Ah uh, bukan ikut-ikut orang buat secara kebetulan. Begitu juga seluruh ibadat macam tu. Kita nak buat ibadat ni kena ada ilmu dulu. Ah, uh, ibadat ni sebelum kita beraman, kita didasari, diasahkan, ditutup kepada kita supaya kita mengetahui terlebih dahulu. Kalau tidak dipanggil buat ibadat ni ikut-ikut orang. Orang oh, buat macam tu kita buat kita buat macam tu. Yang pertamanya kesannya kita tak ada keyakinan nak buat tu. Sebab kita buat ikut orang. Yang keduanya kita tak pasti betul ataupun tidak. Yang ketiganya macam mana kita nak mengharapkan pahala dan jalan yang diberi oleh Allah Ta'ala. Sedangkan kita buat itu tak ikut yang dikenalkan oleh Allah. Tak ikut yang diajar oleh Nabi. Jadi ibadat ni dia terhenti atas atas hukum syarak, Atas hujah syarak. Dia dalam, kalau kita belajar dalam usul fiqh, baik ibadat ni, asal-asalnya tak boleh dulu, kecuali ada-ada Dia terbalik masalah makanan. Dalam bab makanan, semua makanan boleh. Kecuali ada dalil kata haram. Baik badan ni, confirm tak boleh dulu. Sehingga ada dalil yang kata, ada dalil yang kata boleh. Kalau ada dalil kata boleh, kita boleh buat. Dia terhenti di atas tawqif ala syarah. Ala ala syarah. Maknanya terhenti di atas hukum Allah Ta'ala. Ada dalil dalam Quran hadis, boleh buat. Nanti ah, ni kadang-kadang orang -kadang, petikan asal ada dalil, asal ada dalil. Sebab ibadat ni dia tak boleh rekod. Begitu juga tentang fadilat. Ha, masuk bulan Ramadhan ni, tuan-tuan dengar lah tazkirah kelebihan dan kelebihan ni. Kelebihan malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Baik, baik, baik fadilat pun dia sama. Fadilat perkara yang baik. Dia hanya diketahui oleh Allah. Nabi pun tak tahu. Kecuali apa yang diberitahu oleh Allah Ta'ala dengan Nabi. Bila mari daripada Quran hadis, Quran ataupun hadis, boleh kita terima. Sesuatu ibadat itu ada fadilat. Kalau orang nak cerita kelebihan fadilat ni, fadilat ni, fadilat selawat lah, pasal tak apalah. Kalau tak ada, tak ada. Selawat pula bukan selawat Ibrahimiyah tu. Sekarang macam-macam selawat muncul. Selawat ni, selawat ni. Hak kita tak, kita nak mengajar hadisnya ni tak pernah tengok. Tak pernah tengok. Tak pernah jumpa pun kita nak baca dalam kitab hadis ni. Timbunya selawat ni, selawat ni, selawat ni. Pertamanya, selawat itu muncul yang tidak ada tali daripada amalan Nabi dan apa yang diajak oleh Nabi satu. Lebih-lebih dahsyat lagi di diceritakan fadilat selawat itu pula. Dah selawat waktu tak ada. Dia, dia cerita fadilat pula. Biar di mana fadilat? Nah, jadi, dah masuk dalam bulan Ramadhan ini banyaklah fadilat-fadilat tuan-tuan yang kena dengar kena tapih lah. Bukan tak ada fadilat. Tadi punya banyak kita baca dalil fadilat Ramadhan fadilat berpuasa cukup banyak. Daripada hadiah-hadiah yang sahih. Kalau tidak ada hadiah-hadiah yang sahih dia bukan merupakan fadilat. Fadilat ini merupakan satu perkara yang baik hanya diketahui oleh Allah. Yang Nabi sampai pun apa yang datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau tak ada, tinggal lima minit lagi. Kita munti sekat dulu. InsyaAllah. Semoga majlis kita diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya mengharapkan perbahasan yang belum sempat kita tamatkan ataupun kita habiskan dalam darah ini tonton boleh baca sendiri di rumah. Wallahu'alam. Apulukulihadha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.